Habibina maulana kulwatina uswatina wa muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la imanana illa ma'alamtana innaka antal alimun hakim. Wa la hawla wa la kuwata illa billahi al-alihi azim Amma ba ba'du yang kita muliakan. Pengurusi majlis kita pada pagi ini yang baru saja memberikan ucapan aluan. Al seterusnya seluruh sah kepimpinan madrasah. Tahbih Az-Zain para tetamu jemputan sekalian yang telah bersusah payah untuk menghimpunkan kita pada pagi ini muslimin dan muslimat tetamu Allah semua kita panjatkan syukur banyak-banyak kepada Allah sekali lagi Allah beri keizinan kepada kita pada pagi ini berada di dalam majlis ilmu di Madrasah Tahfiz al zain <coughs> mudah-mudahan diberkati berkumpulnya kita ini mudah-mudahan dirahmati semoga apa yang kita kerjakan ini dikira sebagai amal soleh yang akan memberi kebaikan bagi hidup kita di dalam dunia insya-Allah menjadi satu asbab kemenangan pada hari kita akan dibawa bertemu dengan Allah di Yaumul al Mahsyar nanti insya-Allah. Jadi uh, slot kita pada pagi ini ialah uh, soal jawab agama, Nah, uh, Soalan yang sudah ditaip comel-comel ini ada depan saya 131 soalan. Neh. Uh, kalau kita jawab secara panjang lebar macam ah uh, ulama-ulama jawab tu insya-Allah kita akan selesai malam raya tahun baru ni. <coughs> Tapi oleh kerana kita ada 2 jam saja pada bagi ni kita tengoklah cara ringkas yang eh yang penting kita dapat jawapannya. Ha baik. <coughs> Kenapa eh, eloknya dibuat eh, soal jawab agama. Kadang-kadang orang tanya ha mana ceramahnya? Soal jawab semua. Dia agama kita ni dengan soal jawab. Sebab tu kalau kita tengok Quran hadis penuh dengan soal dan jawab. Dalam Quran ada ayat Allah tanya Nabi. Ha? Ada ayat Nabi tanya Allah. Ada ayat Nabi tanya Nabi. Ada ayat umat tanya Nabi. Ada ayat Nabi tanya umat. Semua tu persoalan. Dan jawapannya menjadi Islam agama yang begitu indah. Baik, kita pergi kepada soalan yang pertama. Dalam solat, dia kata. Abdul surah pendek dan lengkap atau surah yang ditebuk-tebuk. Soalan pertama, terdahulu nak di ha, maklumkan bahasanya orang yang paling banyak dapat pahala, orang yang tukang tanya. Ha, bukan tukang jawab. Neh, ha, tukang tanya. Jadi siapa yang tukang tanya, dia paling banyak dapat pahala. Batu jangan malu bertanya. Neh. Ha. Jadi bila kita sembahyang dia kata, imam atau kita sembahyang seorang ni baca surah panjang ke afdal tapi tebuk-tebuk atau baca surah pendek yang habis semua lengkap. Nah. Yang pertama nak tahu hukum baca surah wajib ke tak? Hukumnya sunat. Yang wajib baca Fatihah aje. Nah, ha Fatihah tak baca tak boleh. Nah, walaupun kita baca surah sedap, ha tinggal Fatihah tak boleh. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil hati kitab kata Rasulullah SAW. Tidak jadi semayang orang yang tak baca fa, Fatihah. Ha, nah. tapi surah ini sunat. Sunatnya sunat hai'ah. Ha, nah. nah. ah. jadi, yang afdal yang mana? Al Imam An-Nawawi rahimahullahu taala sebut hmm dalam kitab Majmu', neh. Ha, dan dijawab oleh juga dalam oleh Syekh Ibnu Hajar dalam fatwa Ibnu Hajar Bahasanya surah yang lengkap lebih afdal. Sama ada pendek atau panjang. Neh, surah yang lengkap lebih afdal. Maksudnya kalau surah itu ada 10 ayat, baca 1 sampai 10 afdal. Ah, ha, neh. Bukan baca yang tebuk-tebuk tak afdal. Nah, semuanya dapat pahala sunat belaka Cuma nak tanya bila soalannya mana lebih afdal. Ha? Bermana aksaru sawab. Lebih banyak pahala ganjaran yang lengkap. Walaupun paling pendek inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka wal abtar tiga saja ha? surah ayatnya ha, lebih afdal daripada surah baqarah dua ratus ayat. Ha, ini mengikut pandangan ulama-ulama yang lebih ramai. Nah, ha, jadi kalau begitu mana-mana imam terus juga nak baca surah panjang yang tebuk dipersilakan. Karena tidak ada ulama yang melarang. Nah, soalan ini berkenaan mana lebih afdal. Ha tu je. Soalan yang kedua, ketika musafir solat jamak afdal buat nawafil atau tidak? Nata Allah buat jamak tanpa qasar sebab ada ruang waktu untuk buat sunat nawafil. Baik, bila kita musafir, contoh daripada Segembang nah, nak pergi ke KL Lupo. berapa kilometer? Ha, KL Lupo berapa kilometer? Ha? Ha? 65. Eh doktor, nang lima Lima puluh batu Haa, bukan lima puluh batu Dulu saya naik peskar Daripada Serembang balik KL Tahun 84 Kayu peskar Serembang, KL Pergi balik Lima puluh batu 81 kilometer Betul tak? Betul tak betul? Dulu Bukit Manting, kat mana Bukit Manting? Oh, Panjat Bukit Haa Jalan lama dulu lah. Nah. 81 km. Baik. Nah, contoh. Nah. pendapat yang paling kuat 85 hingga 90 km. Nah. Dr. Wahab Azraili ulama moden ukur 88, 89, 89 km. Walau bagaimanapun ada ramai juga nah, ulama yang mutakhirin eh, ukur dengan 81 km. Jadi kita nak amal. 81 km dan ke atas lokasinya Maka kita boleh jamak kosor. Nah, baik. Bila dah kita boleh jamak kosor, kita berhenti RNA, kita tepi jalan, kita semayang bawah pokok mana pun. Dia kata, afdal tak kita semayang sunat? Nah, dalam masa semayang sunat, bagi orang jamak kosor ada dua pendapat ulama. Yang pertama kata boleh, yang kedua kata tak boleh. Nah, jadi bila ada khilaf, maka terpulang kepada kita. Kita ada masa buat sunat. Kerana ada ulama' membolehkannya. Kalau kita nak cepat tinggal sunat tidak ada tercela apa-apa. Karena itu juga amalan para sahabat radhiyallahu anhum. Nah, soalan yang ketiga. Mandi shower sambil berbogek. Kemudian ambil wudhu. Apakah hukumnya? Ini siapa tanya ni? Angkat tangan. Ada yang kata mandi telanjang. Kemudian berwudhu. Maksudnya dia nak royak, nak tanya sini. Apa hukum wudhu telanjang? Ha, hukumnya ada kalanya haram. Ada kalanya harus. Bila haramnya dia wuduk telanjang di masjid. Hmm. Dekat kolah, lari habis tok bila tok siap. Faham lagi. Ha, itu haram. Kenapa? Menampakkan aurat. Daklah di rumah lah ustaz, dalam bilik air. Dalam bilik air harus al-jawas ma'al karahah. Ini pandangan yang lebih ramai. Neh, perbuatan yang harus tapi makruh tak boleh. Nah, dalam kitab Taudihul Adillah Mufti Jakarta hak tahun 79, pokoknya haram. Ah ha, tu pandangan ulama. Nah, ha, tapi nasnya yang paling kuat makruh. Makruh ni tak comel, wuduh benar Kata percaya balik nanti. Ambil wuduk telanjang. Masa kita duk koma tu cepaling tengok cermin. Uh, macam bapak toyo. Nah, ah ha, wuduh benar. Jadi tak perlu pun kita telanjang nak wuduk. Mandi itu perlu. Kan kan mandi kita nak rata sekalian badan. Betul tak? Ha, jadi dah selesai mandi, ambil lah tawar. Ha, bila tuan lah, nak? Bagilah molek sikit. <laughs> Huduh ke benar Nah, kalau tujuh belah, okey tujuh belah balik awal. Nah, soalan seterusnya. Rumah saya tempat kerja kurang dua marhalah. Tiba di tempat kerja perlu hantar barang ke tempat kurang dua marhalah. Soalan saya adakah boleh dicampur kedua jarak sebut boleh jamak kosong ha, dia tempat kerja je hanyalah 50 kilometer. Tapi barang yang nak hantarnya 50 km juga. Jadi boleh campur. Boleh campur. Ha, sebab di tempat kerja itu dia singgah. Nah, jadi perjalanannya boleh campur. Yang tak bolehnya tempat kerja itu bukan dia dikira musafir. Dia dikira pemukim di situ. Ha, dari tempat mukim nak hantar barang 50 km tidak ada dua marhalah. Tapi kalau daripada sini pergi ke satu destinasi kerja, pejabat nak ambil barang 50 kilo, hantar barang 50, boleh dicampur. Ha. Soalan seterusnya. Apakah maksud solat orang yang lalai? Adakah diterima solat solat orang yang lalai? Adakah kena ulang balik? Pandangan yang paling ramai mengatakan solat orang lalai ini, yang pertama lalai dari solat atau solat yang lalai. Kalau lalai dari solat tak semayang, kalau semayang tapi lalai, tak khusyuk. Ah, ha, ini yang kita takut. Neh, ha, ah, ini yang rang, yang ramah. Neh, ha. syaitan ni dia tiga tiga dia tiga uh, cara kalau dalam orang semayang dia nak goda. Yang pertama kalau tak semayang dia kata tak payah semayang. Yang kedua kalau tengah semayang dia kaca jaga, bagi lalai. Yang ketiga yang semayang dah dia suruh heboh-hebohkan semayang. <laughs> nampak dia tugas dia. Tak boleh marah Kau syaitan pasal dia sudah berjanji depan Allah. Nah, ha, bila dia kena halau di syurga dia berjanji. Ha, dia sudah berjanji bahawa dia akan ganggu kita. Jadi sebelum mau semayang, geng-geng yang tak semayang main, main dia kata. Main, main. Kalau main bola sampai maghrib, main, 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 main. Tak, nah, kalau badminton sampai tinggal habis Zuhur Asar. Nah, ha, main punya pasal sampai tak semayang. Yang kedua, yang semayang bila semayang ni mari juga. Dalam kitab Muatta Imam Malik bila kata Allahu Akbar apa Ha datang syaitan. Dia kata apa? Ya fulan, uskur kaza wa kaza. Hei si fulan, cuba mu ingat benda, -benda ni. Anak kucing motor mu kat mana? Faham tak? Ha kaki nak pergi kerja siapa mari ambil mu? Kita pula semayang. Ha. Habis hanyut. Itu semayang orang yang lalai. Sebab apa? Sebab tujuan semayang untuk ingat Allah. Akimi salata li Dirikan semayang. Untuk ingat kepada aku. Haa, nampak ha, nampak? Ne? kita ingat benda. Tak ingat Allah lah. Dah ada tu. Orang puan masuk nasi. Orang nak tambah. Orang kedua goreng ikan. Tak nampak tak? Tayak awal tumbuk belacang. Tayak <uan> awal. Ha, ah, lepas salam boleh makan nasi. Siap. Nah, aa, kita laki-laki pula Allahu Akbar. Allah helmet pula tak ingat buat masuk. Faham? Ha, macam-macam pesing. Nah, ha, jadi sebenarnya semayang ni bukan tempat ingat Allah dah kita ni, tempat ingat barang hilang. Di zaman saya uh, Imam Hambali. <coughs> Imam Hambali ni eh, Imam Mustahid, anak murid Imam Syafi'i. <coughs> jadi bila seorang laki-laki dia letak barang dalam tanah, dia gali-gali pasal dulu tak ada bank. Nak simpan barang tak? Jadi dia pergi musafir. Bila balik musafir dia tak ingat kat mana dia simpan. Dengar tak? Dengar? Ha. Dia tak ingat kat mana simpan. Cari-cari-cari tak jumpa dah. Ne? Dia gali-gali tanah. Simpan mah. Musafir takut orang curi. Bawa hilang ah. Ha. Nak Balik cari tak jumpa. Tak ingat ha. Bila tak ingat. Jumpa orang ni tak jumpa. Cari orang tu tak jumpa. Ne? Ha. Lalu orang kata mu cuba jumpa Imam Ahmad. Imam Hanbali. Ah, ha, dia boleh tengok-tengok kat mana hilang barang. Dia sampai rumah Imam Hanbali, dia pun kabur. Dia kata, Syekh, tolong Ana, dia kata. Ana simpan mas satu tempat, balik tak ingat dah pokok mana orang oh, simpan. Eh, kata Imam Ahmad, gini lah, mau ambil wuduk, pergi semayang. dulu, lukaan. Dia kata, bukan saya nak mari semayang, nak tanya barang hilang. Imam Ahmad, Imam Ahmad kata, tak apalah, semayang dulu. Ha, ha, dia pun semayang. Lepas semayang dia kata, Syekh, dah jumpa dah orang. Teringat dalam semayang tadi. Ha, jadi semayang ni bukan tempat ingat Allah. Tempat ingat barang hilang. Nah, ha, ah, dia nak, nak kabur barangnya teruknya manusia ni lalai dalam semayang. Dah. Ha, jadi kita kena muhasabah dirilah. Kalau lalai, kita semayang katakan, Nabi kata bukanlah dikira benda-benda ha, lain. Tapi tengok kadang-kadang separuh je kita ingat Allah, separuh je eh, Tuhan terima. Penuh ingat Allah, penuh Tuhan terima. Satu per enam ingat Allah, satu per enam je lah semayang kita. Nah, semayang kita sikit je sebenarnya. Nah, nah. sebab tu lah kita kena banyak istighfar. Banyak zikir kepada Allah. Kerana semayang kita ni tak layak. Nah, ha. Nah. Yang ketiga syaitan dia ganggu ni, lepas semayang. Kita sebelum semayang kemah kemih dah, semayang awal waktu. Nah, ha. Nah. Nah. dalam semayang pun comel dah, dah. Dengan rokoknya comel, dengan sujud comel, dengan khusyuk pula. Oi, setan tak habis kerja dia. Dia ganggu lagi. Lepas semayang dia akan hasut kita supaya kita rosakkan semayang kita. Supaya amal haji kita semua jadi rosak balik. Dia kata, Syekh, mun semayang tahajud 20 tahun dah. Ha. Ha. Mana orang tahu? Up sikit dalam Facebook. Ha. Ha. -ha, -ha. Syaitan kata. Kita pun dan tahajud. Status Ting pukul 2.30 pagi. Dan witir. Dan tiga juzuk Al-Quran. Alhamdulillah. Itu semua itu tentera syaitan. Diperbodohkan oleh syaitan. Hang. Orang dulu ambil wuduk semayang tajuk. Lapik guni. Takut air jatuh kuat. Orang sebelah bangun takut kata dia orang bagus. Orang warak, orang lebar. Hang. Lapik guni. Takut orang kata dia bagus. Kita menangis tajuk pakai speaker. Ramai-ramai. <tiga>, tiga bagi. Ya Allah. Kau tiga bagi. Ana ah, no. ha kana haba mansura jadilah amalan mereka itu debu yang ditiup angin. Nah, ha, syaitan bukan kelas UPSR. Nah, ha. tinggi tarah daripada profesor ke syaitan. Nah, ha, senang ya kerja dia. Soalan seterusnya. Bagaimana hukum solat sunat sedang solat wajib yang ditinggalkan belum diganti? Jawabnya sah. Siapa semayang semayang sunat sedangkan tak bayar solat fardu semayangnya sah. Nah, siapa yang tak sunai puasa Ramadan, dia puasa sunat saja, puasanya sah. Faham lagi? Ha, tapi tidak dinaikkan ke langit, tergantung. Kenapa? Kerana hutang tak bayar. Nah, wajib dengan sunat, wajib dulu. Bang, kalau yang ada sunat banyak, wajib tak ada, orang gila orang panggil. <laughs> ha, orang gila. Nah, ha, pakai kopiah sunat ke wajib? Sunat. Okey, kita pakai piah. Patu balut serban sunat ke wajib? Sunat kita balut serban kain daripada uh, Turki beli. Piah ni macam kubah masjid. Nak pakai celak pula sunat ah uh, masuk celak. Kayu sugi sunat perak bagi sangkut di telinga sunat. Minyak wangi sunat ya yeah, sunat jomel loteng tapi tak kasi luar. <laughs> Angry bird kata gila babi namanya. Pang itulah orang yang semayang sunat tak semayang perdu. Nah Ha, bila kita berhutang dengan Allah, dengan hutang dengan manusia, mana duduk? Dalam kitab Bukhari, Fadain Allah, Ahaku Ayu hutang Allah wajib bayar dulu. Nampak? Ha, jadi bukan kata tak sah. Ne? Ha, benda sunat kemudian. Benda yang wajib dulu. Nabi kata kalau kita berhutang orang RM100, ne? bila kita bayar, berilah lebih. Lebih tu sunat. Ne? Kita pinjam dengan orang RM30, kita nak pergi bayar, belilah buah epah sekilo bagi hadiah. Kita. Ha? Atau buah lima. Ne? Nah, yang limau itu sunat. sunah Nabi. Yang seratus ringgit itu modal wajib bayar. Tapi bayang orang hutang kita. Dia tak bagi yang seratus tu. Dia bagi limau Eh? lagi? <laughs> Nampak tak? Ha, memang kita terajang dia. Nak tel duit aku tak bayar. We lima saja. Lah nah, Allah begitu lah. Nah, <laughs> aku suruh partu tak buat. Nah, oh, semayang tajuk pun pecah dari-dari. Soalan seterusnya. <tuh> Apakah hukum Melintasi di depan seorang yang sedang salat. Pokoknya harus. Meh, boleh, tak ada masalah. Dengan RZ pun boleh. Lintas depan. Yang tak boleh jika dia ada sutera. Ha, dia ada satra, dia ada apa ni sutera, ada apa, ada halangan. Ada sejadah, ada dinding, ada barang depan. Semayang dekat tiang, semayang ikut garisan. Tak boleh lintas. Ha, lebih kurang tiga hasta. Tiga harta, harta manusia lah Bukan harta Doraemon Harta manusia ha, Lebih kurang macam tu Jadi kalau dia ambil sejadah Dia letak lagu tu Pak dia berdiri atas ni Dia panggil orang tu Sudah bersutera Kita lintas atas sejadah Sengaja Haram Nabi kata kalau orang tu tahu dosanya banyak mana Kalau melintas. Dia sanggup tunggu di situ 40 masa Masa tu ada ulama terjemah 40 tahun Sanggup tak lintas 40 tahun tak apa Nampak? Ha. Kita boleh-boleh ada lintah. <laughs> nah, ha, jangan lintah depan orang Walaupun yang semayang itu belum balik. Kanak-kanak. Yang boleh lintah di depan orang yang tidak sah semayang. Contoh, anak yang belum memayis. Semayang pakai pamper. Ha tak, dia mak dia semayang. Jadi tidak ada kehormatan, ha, larangan lintah di depan dia. Orang yang sah semayang walaupun baru sekolah tadika. haram lintah. Dan bila kita, orang nak lintah, kita tahan tangan. Nabi suruh, tahan. Bila kita jalan ada orang tahan tangan, berhenti. Eh. Orang sembahyang. Ah, ha, faham lagi. Ni jangan orang hola kita buat Allah. Balik awal dia panggil. Nah. Hmm, tak lagi kira, bodoh. Hmm. Apakah hukum bagi ibu yang sedang bersolat anaknya duduk atas jadah dan anaknya bernajis? Bila kita nak semayang, wajib bersih dari najis pada tiga tempat. Pertama, pada pakaian. Kedua, pada tubuh badan. Ketiga, pada tempat kita rokok, sujud dan turun. Kalau ada najis, tempat yang tak sentuh dengan kita, tak ada masalah. Contoh, ini sejadah. Kita semayang sini, ini sejadah. Depan ni anak kita kencing atas sejadah. Tak ada masalah. Jangan sujud atas kencing. Kan? Nah, sujud kita tak kena tempat kecil. Tangan kita masa sujud tak kena tempat najis. Tak ada masalah. Cuma ulama' sebut dalam kitab-kitab pekah. Bila ada najis. Data sejada. Sunat kita beranjak. Ke kanan atau ke kiri. Atau ke belakang. Biar jauh dari najis. Nah. Ha. Soalan seterusnya. Apakah hukum kanak-kanak najis sentuh ayah yang sedang berwudu? Adakah batal wudu tersebut? Ayah ada wuduk, anak dia bernajis pegang ayah. Tak batal. Sebab tu bila orang mengajar, Tok Guru mengajar, Syekh mengajar, dengar baik-baik. Sebaik-baik pelajaran, sekali dengar sampai mati ingat. Ha, itu sebaik-baik orang yang mendengar. Kalau tak mampu, tak apalah. Sekali dengar sampai mati. Nah, ha. Ni kita dah dengar, hari ni dengar bab sifat 20, hangguk, hangguk, hangguk. Esok cerita hadis lupa sifat 20. Nah, ha, duk main gitu je berubang bulu kening. Jadi yang batalkan wuduk empat perkara saja. Yang pertama, keluar sesuatu daripada kepala depan atau belakang. Yang kedua, sentuh perempuan yang sah nikah tanpa berlapik. Yang pada kulit. Yang ketiga, hilang akal dengan sebab tidur atau pitam. Yang keempat, pegang kemaluan. Dengar baik, baik empat ni je batal wuduk. Jadi yang lain tak payah tanya. Ha? ha? jadi tak perlu tanya. Empat lain, uh, yang lain ni batal dah, tak macam? Tak payah tanya lah, tak batal lah. Empat ni je batal. Contoh kalau kata pegang kemaluan batal. Nabi kata aya man par, uh, zakarahu pal Barang siapa yang pegang kemaluannya maka batal wudu. Faham? Jadi yang lain tak payah tanya. Kalau orang bodoh dia tanya, kalau pegang lutut ustaz? La ilaha illallah. Ni pegang kemaluan saja. Nah, ha, jadi ulama tak payah sebutlah yang tak batal. Sebut yang batal kerana yang batal tu sikit empat perkara aja. Kalau nak tulis yang tak batal jadi beribu-ribu jilidlah kitab. Faham? Dia kata dan bermula yang batal itu pegang kemaluan. Maka tiada batal pegang paha, tiada batal pegang lutut, tiada batal pegang betis dan tiada batal pegang buku lali. Tiada batal pegang dai, tiada batal pegang hidung, tiada batal pegang skru, tiada batal pegang lori, tiada batal pegang kereta api bersambung minggu depan. Faham lagi? Ha, jadi kau yang batal sudah ha, kita orang cerdik kan bukan orang bengong. Lain pada empat ni tak batal. Ada pula pegang anak berdaji batal. Batal apa-apa pula pegang anak? Nah, pak kara ni dia batal. Nah, ha, mu haji pun tak batal. Jatuh dalam haji tak batal. Di jalan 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 jalan, jalan. alu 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 berdebok jatuh dalam lubang haji. Pahang lagi. Habis tahi seluruh badan. Tak batal. Pak tadi ya batal. <coughs> Bagaimana perhitungan di akhirat kelak orang yang tak pernah kenal Islam? Contoh masyarakat peribumi yang jauh daripada dunia luar. Kalau ada orang yang tak sampai risalah ke Nabian, tak dapat, tak sampai pada tentang kebenaran agama, maka itu dipanggil umat fatrah. Nah. Ha. Jadi akhirat macam mana? Akhirat kita tengok. Kita kan belajar sifat Allah. Allah maha zalim dengan maha adil. Maha adil. Ah, ha, dah dapat jawapan dia. Allah takkan azab orang yang dia tidak sampaikan para Nabi, para pendakwah dan sebagainya. Nah, fa'amruhu ila Allah. Serahkan pekerjaan ini kepada Allah. Allah ni apa? Allah Maha Adil. Faham? Ah. Ha. Yang yang Allah azab ni orang-orang kafir yang sampai dah dah orang Islam duduk bersama orang Islam, ada masjid, ada apa? Ada pendakwah, ada nabi, mereka tidak juga menerima Islam, itu akan diazab oleh Allah. Eh, ha. jadi umat fitrah ini atau umat fatrah Adakah masih wujud sekarang kita 2019? Wallahu wa a'lam. Kalau ada lah itulah jawapannya. Nah, soalan seterusnya. <coughs> dalam surah Yasin ayat 12 menyatakan Allah akan hidupkan seluruh manusia dan akan balas segala perbuatan mereka. Saya muskil akan pendapat mengatakan bahawa orang kafir akan terus masuk dalam api neraka tanpa pengadilan. Namun ayat tersebut menyatakan seluruh manusia. Apakah seluruh manusia tersebut termasuk yang kafir? Baik. Dia kata Allah sebut dalam Quran antaranya surah Yasin semua manusia akan di di diadili, dihisap pada hari kiamat. Eh? Jadi dia muskil dengan ada golongan yang mengatakan ada juga pendapat orang kafir tidak dihisap, terus masuk neraka. Yang betulnya dalam masalah ini memang dua-dua pendapat. Kedua-dua ini ahli sunnah wal jamaah. Ya, eh? pandangan yang pertama semua orang termasuk yang kafir akan dihisap akan diadili, akan ditanya. Nampak? Ha, itu juga. Pendapat, pendapat yang kedua, orang kafir tidak akan ditanya, tidak dihisap, terus dia masuk dalam mereka. Kedua-dua ni, ulama ahli sunnah wal jamaah. Tak usah nak baluh. Nah, dan kedua-dua ini ada pandar, sandaran masing-masing. Cuma pandangan lebih ramai, lebih ramai di kalangan ahli tafsir ialah pandangan yang pertama. Seorang kafir pun akan dihisap, akan ditanya. Napa? Summa uh, an -suma, suma inna alaina hisabahum. Summa nanti di hari kiamat atas mereka itu orang kafir ini kami akan hisap juga. Nah, itu pandangan yang paling kuat. Nah, haa. soalan seterusnya. <coughs> Dalam doa apakah nama arwah disebut perlu dibinkan kepada bapa atau ben kepada ibu? <coughs> dia berdoa untuk arwah. Adakah dalam doa itu nak sebut contohnya bin ma atau bin ayah? Faham tak soalan? Jadi begini. Kehidupan manusia ini semuanya pakai bin ayah. Daripada dunia sampai akhirat. Kita nak kata nak tukar bin kena ada nas. Nas yang datang kepada kita tukar bin dalam masalah talqin. Nah, dalam masalah talqinnya, Eh, dalam hadis Abu Umamah Al-Bahili. Nabi kata sebutkan bin ma ni. Jika tidak ada nama maknya tak ingat bin Hawa. Nampak? Ah, sebab tu dalam masalah baca talqin. Talqin ba'dal maut. Talqin ada dua, talqin orang yang dekat nak mati. Talqin lepas mati tanam di kubur. Neh, talqin lepas mati. Orang sini tarikin tak talqin tak? Talqin tak kalau orang mati? Talqin. Takut wahabi sini. <laughs> Nampak tak? Kita tak reti ni kampung-kampung orang kita tak tahu. Tak? Nah. Ha, tanya dulu. Neh, Baca talqin tak sini? Baca. Ha, baca. Nampak? Baik. Biarlah nak sebut juga. Baca talqin lepas pada mati ni pandangan ulama. Dah. Dua mazhab tidak sunat. Dua mazhab sunat. Dayah nak balah. Balah bodoh. Dah. Ha, kerana mereka imam mazhab. Siapa sini yang setara imam mazhab? Angkat tangan. Aku nak selfie dengan dia. Dah. Ha, nampak? Ha, pandangan mazhab maliki. Paling ramai lah. Ha, bukan. bukan. Walaupun mereka ada khilaf. Nah, palangan mazhab Hanafi paling ramainya tidak sunat baca talqin. Tapi Hanbali dan Syafi'i wa yusannu talqinu ba'da ba'da dafni. Lepas disunatkan lepas pada tanah baca talqin. Okey. Baik. Jadi persoalan kaitan dengan talqin nak bin ke mana? Bin mau masih baca talqin kerana hadisnya bin mau. Lain pada itu kita beranak bin ayah. Nak masuk sekolah, bin ayah. Masuk tadika, bin ayah. Nak masuk tahfiz, bin ayah. Nak menikah, bin ayah. Nikah seorang lagi, <laughs> bin ayah juga. Dah, ah, ha. nak bercerai pun pakai bin ayah. Nak jabat kamu nak tengok bin, binti. Ha, semua ayah tu. Nak sakit, nak masuk hospital, bin ayah. Nak keluar hospital, nak, nak keluar pada wad, bin ayah. Nak masuk universiti, bin ayah. Nak masuk mengundi, bin ayah. Semua pakai bin ayah. Sampai ke akhirat ni bin ayah. Innakum satu da'ana yang mal kiamah. Bi asma'ikum wa asma'i abaikum Nabi kata. Kamu akan dipanggil sarang-sarang di hadapan Allah hari kiamat dengan nama kamu, bin bapak kamu. Ha nama Ha, jadi daripada awal kita hidup sampai akhirat bin ayah. Melainkan pada ketika baca talqin. Ha, jadi dalam masalah masalah lain bin ayah. Nampak? Tiba-tiba kita nak bin mak juga. Tak ada masalah. Nak semayang ajak nak bin mak tak salah pun. Nah. Ha. Kalau berlakulah tukar bin pada pada IC lebur bin mak, itu sudah lain. Ha, itu anak tak sah tarah. Orang tanya Nabi ya Allah, anak tak sah tarah ni bin apa? Nabi kata al-waladu lil firash bin mak. Ha, ha, takut jadi masalah lain. Soalan seterusnya. Apa hukum gambar tak ada janggut, letak janggut? <laughs> Jawabnya <laughs> almu al muru bimakal sidihah. Perkerjaan perbuatan kita tengok maksud. Yang pertama pekerjaan itu mesti benda yang baik. Yang harus yang tidak haram. Barulah bergantung pada maksud. Kalau benda haram tak ada kait dengan kaedah tu. Faham? Ah, dia tu jam bergurau dengan suami dia. Suami dia tak ada janggut. Dia buat letak janggut. Faham tak? Ah, hukumnya harus. Nah, itu bukan mengubah. Itu gambar je. Gambar ulama kiyah dengan cermin saja. Nah. atau disuruh suami dia ni supaya simpan janggut. Tengok. Comel abang kalau ada janggut. Ah, dia pakai application. Dia kan aplikasi kesihatan Pak pukul Nak Orang Bukan kata janggut Orang ada rambut Jadi kepala botol Nak ha, Jadi dia orang Untuk sukakan hati Anak-anak dan hukumnya harus Tapi bila kita tujuan Nak menganiaya orang Tujuan kita Mengaibkan orang Haram Nah ha, nah, Tujuan nak menandingi Cicatan Allah Memang sepakat ulama haram Nah ha. Nah. Sebab dulu susah orang perempuan Dia nak make up Nak comel dan sebagainya Lambat tau nah. Kawan saya, bini dia kalau nak pergi jalan-jalan mana-mana 2 jam. Ni dia ke apa? 2 jam daripada mandi sampai siap make up, 2 jam. Allah. Mana kalau nak makan kenduri kau 12 kau 10 kena masuk bilik air. Angkat dan pulang bilik air. Pasal kau 12 baru siap. Lama ni cap muka. Muka dia besar piring ya, 2 jam. Orang basuh lori 3 biji siap 2 jam. Bah <tid> ni masalah. Ah ha, perempuan ni memang masalah juga. Tapi bukan hak mari ni lah Hak geng-geng kuala pilar <tuh> Salat duduk ada pendapat Kata lagi boleh berjalan ke mana-mana Tak boleh salat duduk atas kerusi Mesti salat duduk yang boleh kita sujud Betul ke? Sebab duduk atas kerusi Sebab lucu tak boleh bengkok Sakit belakang dan sebagainya Baik Ada orang kata Siapa yang boleh berjalan Tak boleh semayang Duduk Perkataan itu salah Karena masalah semayang bukan berjalan mana ada hukum orang semayang berjalan? Semayang ni berjalan ke berdiri? Ha, dah? Ha, ah, salah dah. Awal tu salah dah. Nak? Ha, waduh, kalau bodoh, duduk diam. Nah, ha. Nabi kata, Salli kau ima semayang berdiri. Dia kata, kalau boleh berjalan, tak boleh semayang berdiri. Lah, apa pula berjalan berdiri? Kiyah tu dah gosok dah. Ha. Yang betul cakap begini, siapa boleh berdiri, tak boleh semayang duduk. Ha, betul. Betul. Pang, sebab dia boleh berdiri. Nak? Ha, bila berdiri, berdiri mana boleh duduk? Berdiri itu rukun. Ni siapa boleh berjalan, wajib semayang berdiri. Le. Ada dah orang yang berjalan, tak semua boleh berdiri. Faham? Kebanyakan orang boleh berjalan, boleh berdiri. Tapi ada orang-orang uzur, orang tua, dia hanya boleh berjalan. Diri tak boleh. Bila nak berhenti, cari pagar. Tak ada pagar. Jalan boleh. Ha, kenapa lagi? Okay? Ha, ha, jadi jangan pandai-pandai nak cakap lepas lagu tu. Ikut suka mu keluar hukum. Nah, ha, kena jaga. Tak boleh berdiri. Fa'ilam tak setatik. ida. Kalau tak boleh berdiri, baru duduk. Okey? Bukan. Siapa tak boleh berjalan? Ha, bukan. Tak boleh berdiri. Nah, ha, bila kemampuan kita hilang, satu, maka kena buat satu. Saya malah nak ulas. Dah berdiri, berdiri bayang duduk ni. Gila nasihat kita. Tuk-tuk guru, ustaz-ustaz tu jangan syadik sangat. Pasal orang semayang duduk ni orang sehat ke orang sakit? Orang sakit. Bila orang sakit, jangan kiah dengan hukum orang sehat. Tu syarat-syarat kita kita pekoh tu. Syarat berdiri, syarat rokok, syarat tunduk, syarat apa. Syarat orang sehat. Faham lagi? Syarat orang sakit banyak longgar. Al-Masyarakat jadi utasir. Bila orang kesusahan, dia jadi ringan. Faham? Al-umur iza daqat. Kita disalah Imam Syafi'i. Al-umur iza daqat itasa'at. Perkara-perkara dalam agama bila terkepit, maka dilonggarkan diluaskan kadar-kadar patut. Nah, ha, jadi setengah setengah ustaz kita teruk sangat dihentam orang semayang tak kusi Tak sah lah, tak sah lah, tak sah. Dia sehat, sedap, gamak lah. Nah, cuba hentam belakang ustaz tu, bagi sakit belakang, suruh dia semayang pula. Faham lagi? Ha, jadi jangan syadid, jangan melampau untuk orang sakit. Orang sakit pula begini keedahnya. Kita semayang rukunnya 13 rukun. Keedahnya senang saja, 13 rukun. Nah, Al-Maisur la yaskutu bil-ma'asur benda yang boleh buat tidak digugurkan kalau ada satu benda yang tak boleh buat. Maknanya kalau tiga belah rukun, satu rukun kita tak boleh buat, wajib kena buat dua belas. Ha, itu ya kaedah. Mana dua belas campur satu tetap tiga belas. Dua rukun tak mampu buat, wajib kena buat sebelas. Biar dua campur sebelas, tiga belas. Tiga rukun tak mampu buat, gugur. Maka wajib kena buat sepuluh. Biar yang tak boleh dengan boleh campur. Mesti jawapan total sentiasa tiga. Tiga belas. Ha, faham lah tu. Soalan seterusnya. <tuh> Apa kau bawa motor ramai-ramai. Buat baju bising-bising dan sebagainya. Ada bawa kekasih pula dalam konvoy itu. <tuh> ha, ini anak-anak muda sekarang. Tak? Nah. Ha. Dia kaedah kita ni. Islam ni. Tak boleh mudarat. Ha, sama ada diri sendiri orang lain, kawan-kawan, orang awam dan sebagainya. Jadi kalau bising saja, bukan kata geng motor, orang biasa pun tak boleh. Orang tak ada motor tak boleh. Bukan kata bising dengan ezah, bising dengan selawat, haram. Orang tengah tidur, pukul 2 pagi, dia pergi rumah dia. Allah! Allah! Tak boleh tidur kan? Pokoknya haram ulama' fatwa. Nampak? Ah ha, Itu baru selawat. Ini dengan dengan apa? Dengan Yesus mutu dia sekali. Wong, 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 Lalu lah kapur orang. Haram. Memudaratkan orang. Orang tidur. Anak orang jenis ayung buah. Dua jam baru boleh lena. Dia lalu pak tu bangun. Menangis anak orang. Dia peduli apa? Pak. Ha, jenis orang ni jenis. Kalau kata anak panggil. Tak erti bahasa <laughs> ha, nah, nah Tak erti. Tua dah. Bodoh. Nah, ha, nak. Nak bising boleh. Tepat tak ada orang. Dia pergi ramah-ramah kat bukit tu dia pun press. Bum bum bum. Kera tengok. Bum tu. Kan Itu okey. Kalau tuang punya motor tu, anak dia tidur, kita pergi press pula motor kat rumah ni. Dia marah tak? Ah, ha. ni golongan tak beriman. La ha? yu min ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li ahli nafsi. Nah, tidak sempurna iman seseorang Ha? Sampailah dia buat benda yang Dia suka orang buat baik kepada dia Dia buat benda baik itu kepada orang lain Nak? Ha. Bukan tak ada komboi Tapi jangan mudarat ke orang Cukup dengan bergaya motor lawa sudah Nak bising buat apa? Dia geng motor ni bila ramai Dia mari syekh Nak bawa? Haa syekh pula syekh syaitan Syekh ulama' okey lah Syekh syaitan mari Nak? Haa Semelih korban dilakukan oleh peserta tapi dia tidak pernah melakukan penyembelihan sebelum ini. Bagaimana dengan bacaan sebelum sembelihan dan semasa sembelihan tersebut? Sembelih ini sunat baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, ha. kalau tidak bismillah kurang keberkatan. Ha. Nabi sebut dalam hadis, "Kullu amrin zibali la yubda'u bihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa abtar atau kama qala." Setiap pekerjaan yang boleh pada syarak, kita tak sebut bismillah pada awalnya kurang berkat. Qalil barakah maknanya abtar qalil barakah. Kurang berkatnya. Kita nak keberkatan hidup kita. Lebih-lebih lagi zaman kita sekarang. Zaman yang tak ada berkat. pang zaman Nabi pun orang hari cari keberkatan. Nah, kita zaman mana? Zaman yang tak ada berkat. Zaman suing. Nah, lagi-lagi perlu banyak sebut bis. Bismillah. Tak? Zaman kita ni zaman menipu kan? Betul tak? Menipu habis dah ni. Kerja kerjaan menipu. Dia balik pukul 5 dia tak pancikat. Nah, ha. dia suku kawan dia pancikat pukul 10. Nah, ha. 3 jam 1 jam. Eh 3 ringgit 1 jam. Dah kalau 5 jam tipu. 15 ringgit dah tak nak. 13 tahun awak lah kerja lepas main bis biji. Ah, ha, lama menipu dah sini. Rakyat tipu kerajaan. Tolak. Ah, tu contoh. Kerajaan tipu rakyat tu bazuain dah. Nah. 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 Jadi kita banyak kena baca bismillah. Baca bismillahirrahmanirrahim. Ha. Kemudian kalau sembelihan yang korban sunat tuan korban sembelih sendiri. Kita masuk korban, lembu kita, kambing kita, kita sembelih dengan tangan kita ikut cara Rasulullah. Nampak? Ha, kalau mampu lah. ha. Dan kalau korban, kita bertakbir masa menyembelih korban. Tang, ha. ha, kita ambil pisah pegang sama-sama. Dah Allahuakbar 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 Ha, takbir. Dah, jangan sampai petang pula. <tid> Tidur lembu tu. Sekejap <tid> dah lah. Nah. Ha. <tid> eh, lama orang lelaki-lelaki tak boleh takbir. Takbir raya, tak ingat. Tapi ada ke orang buat suami? Faham <tid> ha. tak lagi? Ha, dia kata yang Siapa mana orang lelaki-lelaki tak ngerti takbir, khunsa. Dia lima alamat khunsa. Tak ngerti baca doa. Apa benda tak ngerti baca doa sel selamat. Tak boleh takbir raya. Tak pandai bang. Lepas tu tak ngerti mengucap dengan masyarakat. Ha, Itu semua khunsa. Nampak tak? Ha. Eh? Ha, jadi kita balik cek suami kita khunsa ke lelaki-lelaki. Nah. Ha, dia pula takbir raya tak pandai. Betul tak? Tengok orang takbir raya malam-malam raya. Tiga orang raya takbir. Tok Imam, Tok Bila, Tok Siap. Tok Imam, Tok Bila, Tok Siap. Pusing gitu mikrofon. Faham? Kau dia? Takbir. Takbir. Apa dia gini? Period ke apa? Nampak? Nah, takbir raya pun tak reti. Jangan buat suami. Bongok. Faham tak? Aduh nak buat lelaki takbir. Bukan nak lagu. Kod tak penting. Tak masuk pitching tak apa. Faham? Ha. nah. Ha, itu masalah ni saya sebut ni pasal berlaku banyak. Takbir tak reti. Pakai Myvi. Jika 40 ribu bodoh tengok. Nah. Ha. orang dulu jalan kaki pandai takbir. Nah. Allah bagi ni'mat Myvi. Masuk aircon full sejuk. Nah. Naik hujan tak kena. Panah tak kena. Balas ni'mat Allah. Walitu kabir Allah ala ma'adakum. Dahlah kamu bertakbir. Kerana Allah beri banyak hidayah kepada kamu. Eh, tak kerti takbir. nah. Ha. Soalan seterusnya. Sunnah Nabi balas kejahatan orang kebaikan. Patutkah kita bersabar bila orang hina maki kita atau perlu pertahankan maruah kita? Dia selagi sampai tak memudaratkan yang bahasa umum, maka kita sabar. Kalau kemudaratan itu besar, tak boleh sabar. Kita kena bertindak. Batu dia ada hukum tersamuh. Kita jadi terapi, jadi JPJ. Ada benda kita maafkan. Ada benda tak dimaaf. Tak, nah, takat dia tak ingat lesen mati. Tak, nah, eh, minggu lepas dah lesen mati ni. Ha, tak payah saman. Benda tu biasa berlaku. Lepaskan dia. Tak, nah, ni memang tak ada lesen. Belum buat tengah jalan. Ha, itu baru kita saman. Nah, habis tu jugalah kehidupan-kehidupan kita yang yang lain. Yeah. Kalau takat orang maki kita, katalah bodoh lah, apalah. Kita tak salah yang. Tak, lah. nah, tapi kalau maki Nabi, tak boleh. Kita ikut jarak pesengin sahabat. Karena ni kekasih Allah. Nah, itu tidak ada pertimbangan. Tengok-tengok ha, tepat. -tengok kalau orang nafsu saja, tak payah kita pedulikan. Tengok tak? Orang kata kita bab nafsu saja. Tak rugi apa-apa pun. Nah, kita banyak ber bersabar. Nah, tapi kalau sampai hina Islam, sampai hina, jatuh agama kita, jatuh maruah agama, fitnah akan tersebar, itu tak boleh berdiam diri. Wajib berjihad. Soalan seterusnya. Apa kau kalau tak kahwin? Bukan tak nak. Jodoh tak ada. Pernah putus putus. Cari sendiri, orang rekomen. Tak menjadi juga. Baik. Dia kata dulu putus putus. Jadi apa hukum dia tak mahu kahwin? Dengar baik-baik, hukum kahwin ni bukan wajib. Nah, tengah ulama kata sunat, tengah ulama kata harus. Jadi lima hukum, wajib kahwin, sunat kahwin, haram kahwin, makruh kahwin, harus kahwin. Bila sunat kahwin, kita ada kemampuan untuk memberi napakah dan kita ada cita-cita rasa nak kahwin. Itu sunat. Nah, ha. bila haram kahwin, kalau aku kahwin nanti aku akan aniaya perempuan ini. Haram kahwin. Bila wajib kahwin, lembu pun nampak macam awet. Ha, itu wajib kahwin. Faham lagi. Nah, ha. Ha. Kemudian dia nak royak nak nak kabar saya lagi bila dah putus tunang. Nah, kau kahwin dengan orang lain. Islam ini agama mudah, adinu yusrun, agama mudah. Yang payah kita ni. Islam mudah. Eh. Ya? Zaman Nabi orang lelaki-lelaki dia kata ya Allah, saya berkenan dengan perempuan Madinah seorang. Dia kata dia kabur ke dia. Senang. Dia kabur. Islam tu mudah. Neh. Jadi kalau nak kahwin senang sangat. Perempuan macam mana pun Itu ha, tu persoalan. Nah, sebab mu kata nak ada orang tunjuk ada orang komen tak jadi juga. Mu masalah mu sebenarnya. Ha. Perempuan macam mana pun Oh saya suka yang pandai menyanyi sat. Ha pergi kat karaoke. Tunggu bawah tu betul tak? Ah ha, tunggu. Ha, saya suka yang pergi masjid tak? Nak pergi kuliah, ceramah pergi. Majlis ilmu, faham? Oh, tunggu belakang tu ni ramai. Islam cara lagu tu. Faham? Munak mana sekarang? Mu tunggu kat pagar tu. Jadi dia keluar, Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Saya orang Seremban. Neh, saya tengok saudari ni tiga kali dah. Nak suka datang majlis ilmu. Jadi saya ingin mengambil saudari sebagai isteri saya. Dan kalau setuju, ibu bapa saya akan datang, merisik, meminang seperti mana adat biasa kita orang Melayu. Kalau ada jodoh, dia kata, insya Allah. Nak, esok dia akan miss call. Yeah. Ha. Kalau nasib tak baik, dia akan jawab, minta maaf, saya sebenarnya sudah bertunang. Dengan ustaz janggut tu lah. <laughs> Faham <laughs> Dan lagi? Dang lagi tu. Nah. nah. Ha, mudah tak? Ha, mudah. Ha, Islam cukup mudah. Tuan nak? Ha, takkan kita berterut terang orang nak marah kita? Nah, kita jujur. neh Siapa jujur? Allah tolong. Tapi mu tak mau kahwin juga. Berduli aku tak ada orang sana. Duduklah mu situ. Nah, ha, tapi tak ada. Ha, tak ada. Zuriat tak bagus. Orang yang tak ada zuriat kahwin pun disuruh ambil anak angkat dan sebagainya. Nah, ha, kerana Nabi nak kita ramai anak. neh ha, Jadi kahwin kawin kalau boleh biar banyak anak siapa yang kawin tak dapat anak banyak kawin lagi yang anak banyak <goda> nampak kerana Nabi dah berkata iraini mukasir ummi kumul umam yaumil kiamah aku bangga menjadi nabi paling ramai umat di hari kiamat nanti nah soalan seterusnya kakak sulung simpan dendam pada mak sampai umur 50 tahun masih dendam pada mak sekarang hidupnya punah ranah cerai berai dan sebagainya itulah masalahnya dia gini, Allah bagi kita dua dalam dunia ini, ibu dan bapa. Neh. Dua ni molek ke huduh ke, itulah ibu bapa kita. Tak ada jual lah kat Maidin, tak ada mall mana pun tak ada. Nah, <tosik> neh. Lah tak ada pun tak ada jual ibu bapa. Ha ada tu di rumah kita. Jadi buatlah yang terbaik. Ha, eh? dah walaupun ibu, ibu bapa tu kafir lagi. Dia masuk Islam dah. Ibu bapa kafir lagi. Masuk juga dalam ayat wabil walidaini ihsanah. Dan bagi dua ibu bapa kamu Buat baik Kata ulama tafsir Sekali pun ibu bapa tu masih kafir Nampak? Ha, jadi kalau ibu, kita ada salah silap begini Dengan ibu bapa, ibu bapa salah dengan kita Maafkan Jangan tunggu lama Tak ada manusia yang sempurna kita, Ibu bapa kita bukan Nabi <laughs> Nah ha, Ada benda kita tak berkenang Ada benda dia silap Ada benda tak molek Nah ha, Kalau benda tu yang perlukan tegurang, kita tegur. Kalau benda tu tak perlu orang, Cuma kita perlu kemaafan daripada anak. Maafkan ibu bapa kita. Faham? Tak ada dia, tak ada kita. Dia asal, kita porok. Nah, huduh lagu mana pun perangat. Itulah mak kita. One and only. Tahu tak? Haa, maaf, maafkanlah. Dia beranakkan kita. Nah, ha, apa kata kalau dia beranak itu, dia buang dalam sungai. Mampu kerah mu. Nah, <tuh. tuh. tuh>. nampak? Ha, itulah. Kena jasa-jasa ibu bapa. Nah, Ha, tak ada orang semua, semua ibu bapa. Macam-macam masalah sebut ibu bapa. Oh bapa bapa berahi maki caruk anak. No. Oh jenis wak zalim ke kan no, anak anak. No. Jenis tak mau ikut perintah agama. Nak teruskan. Jangan jangan kita sakit hati dan dendam, tegur dan doakan selalu untuk ibu bapa. Soalan seterusnya. Apakah hukum bila seorang isteri memaksa suaminya ceraikannya kerana nak kahwin dengan teman laki-lakinya? Orang perempuan yang macam ni tak akan dapat masuk syurga. Tak usah masuk, bau syurga tak dapat. Inilah paling banyak. Ada kes-kes perceraian. Isteri dipaksa oleh, suami dipaksa isteri untuk melapahkan talak. Faham tak? Haa. Lepas tu, orang perempuan ni pahaya. Nah, Ah, Dia syaitan tengok dia, syaitan lari. Oh, dia bisa lagi. Nah, nampak dia bisa lagi. Inal mar'ata idha akbalat akbalat ala surat syaitan. Wa idha adbarat surat si syaitan. Perempuan ni bila dia datang, syaitan. Hiyah dia. Dia pusing belakang pun syaitan hiyah. Nah, ha, bisa mainan dia. Dengar baik-baik. Mereka -baik. Mu anak raja ke? Mu anak agung ke? Anak Perdana Menteri ke? Anak Timbalan ke? Anak Timbalan yang anak naik ke? Faham? Tak ada kira. Faham? Dengar satu hadis. Ayumam ra'atin salat talaqan min zawji min zaujiha min bi ghairi mi, uh, ba'sin fa ramun alaihi tarayatul janah kama qala nabi kata mana-mana perempuan atau isteri yang minta cerai akan suaminya tanpa jahat suaminya maka perempuan itu tidak cium bau syurga walaupun dia sudah bercerai dengan suami yang pertama dia minta cerai suami kedua dia kahwin dia jadi isteri solehah tak dapat juga masuk syurga kerana tak lepas dengan dosa suami pertama. Faham lagi? Dia bercerai, dia kahwin pertama, dia minta cerai. Faham lagi? Dia nak kahwin dengan orang lain, minta cerai tanpa sebab. Faham lagi? Kemudian dia kahwin yang kedua, dia jadi isteri solehah. Siang puasa sunat, malam tahajud. Tetap tak dapat bau syurga. Dia kena minta halal dengan suami pertama di akhirat. Suami dia halal, Alhamdulillah. Suami dia tak halal, bayar. Bayar dengan pahala. Tak lepas pahala, masuk syurga. Eh masuk neraka. Dah. Right. Ah hati-hati. Ada lima sebab yang goliknya dalam negara kita Malaysia ikut enak eh, negeri tertentu boleh minta cerai. Nah, yang tak harap. Pertama, suami tak beri nafkah. Biasanya setahun dan ke atas. Yang kedua, suami tak benarkan dia buat benda yang wajib. Suami tak benar pakai tudung, suami tak benar semayang. Yang ketiga, suami suruh buat yang haram, suruh minum ketung, <laughs> suruh minum arak dan sebagainya. Nah, right. Ha. Yang keempat, suami dera, pukul terajang yang melukakan, berdarah dan sebagainya. Dan yang kelima, suami kena je, kena penjara sekurang-kurang tiga tahun dan ke atas. Nah, ha. jangan ikut suka kita je. Nah, kenang lelaki lain, Cerahlah saya bang. cerahlah saya bang. Faham? Ha, kalau tidak, saya duduk tengah jalan, biar lori langgar. Macam-macam peseng. Nah, ha, pengingat, walaupun jadi baik pun sekalipun, sudah Nabi sebut, haram masuk syurga. Faham lagi? Ha. Hukum kalau institusi, ke, institusi, kewangan Islam mengambil pekerja bukan Islam Malah diberi kejawatan gaji besar dekat kan satu pekerjanya adalah bawah adalah Islam Dia tak kira Islam, tak Islam Kalau kita ni tidak adil, hukumnya zalim Orang zalim tempatnya neraka tak kira mu kerajaan ke, mu siapa ke, mu rakyat ke, mu ibu bapa ke mu orang syarikat ke zalim tempatnya neraka inna atadna liz zalimina nara sesungguhnya kami sediakan tempat untuk orang zalim best api neraka hari kiamat kan apa zalim itu tak peduli siapa-siapa nah ha. soalan seterusnya saya musafir zuhur asar sudah jamak qasar maghrib dah sampai ke destinasi dan ingin bermalam apakah kita boleh jamak qasar maghrib isyak Azal salat seperti biasa bila sampai di destinasi. Dengar baik-baik. Kita dari Seremban nak pergi ke satu destinasi. Eh? Ha, maka adakah kita sampai di JB Johor Bahru, JDT nanti boleh jamak lagi? Bila sudah sampai di Johor Bahru? Ada hal lah kerja di, di Johor Bahru. Orang-orang Seremban. Jawabnya tengok. Kalau kita masih lagi musafir di Johor Bahru tu singgah, boleh jamak kosong. Kalau kita sampai di Johor Bahru hilang nama musafir jadi pemukim Johor Bahru, tak boleh jamak kosong. Nak tahu boleh atau tidak begini. Siapa yang bermusafir dari Seremban nak pergi ke Johor Bahru JB. Apa lama-mana nak duduk, nak duduk 3 hari atau kurang. Faham? nak singgah sana, tiga, nak duduk stay 3 hari atau kurang. Maka sampai di JB dia dinamakan musafir yang singgah. Boleh jamak, boleh qasar. Siapa yang nak duduk di JB 4 hari dan ke atas sampai saja di mukim destinasi dia bertukar nama kepada pemukim Johor baru. Haram jamak, haram kosor. Faham tak? Ha, ah, Angguk-angguk-angguk, kaki kena capai tiap sepinggang, tak ingat pun. Nah, Dan, ah. soalan seterusnya. Apa perlu kita buat? Pegawai atasan hanya beri arahan ikut buku semata-mata. Tanpa mendalami masalah pekerja bawahan. Nabi kata yang terbaik ialah dengan musyawarah. Walaupun kita pangkat tinggi, pekerja kita pangkat rendah, biar ada musyawarah. Musyawarah tak mesti 12 jam. Musyawarah 2 minit tu musyawarah juga. Nak kita dengar percakapan orang supaya jadi lebih baik. Ha tu. Kalau sekak hantar WhatsApp yang suruh buat kerja begini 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 begini, nak ai ha, ni kurang baik. Neh, ha, kurang baik. Walaupun benda bertulis ni kadang betul dah dia memang betul fakta. Tetapi kalau silap adun tak jadi. Lepas tu, bini kita. Tengok bini kita. Bila keluar resipi dalam TV. Nak ha, berlari bini kita. Tengah-tengah duduk tidur. Bangun ni. Ambil kertas tulis. Keluar resipi yang dia tunggu. Nampak? Ha, dia tulis tu. Telur itik 15 biji. Garam 11 kilo. Ha, contoh. Cuka 3 ki, mili, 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 mililiter. Faham tak? Sedikit sabun. Dah. Dia pun buat, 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 buat. Tak jadi macam syekh buat. Pasal apa? Pasal dia salin saja. Nah, dia tak mesyuarah. Kita dengar, dengar lah cara macam mana nak letak bawang, macam mana, masa mana nak buka api, api panah ke tidak. Baru dapat sama taste. Betul tak? Ha, begitulah dengan kita, dengan pekerja bawahan kita. orang kurang kita bertemu mata, mendengar, tak? Ucapan-ucapan ha, daripada orang bawahan kita. Hmm. Apa Kom saya sudah bagi soalan, tapi soalan saya tidak disampaikan pada ustaz. Ha, ha, dia juga. Ha, jawabnya tengok keperluan. Kalau soalan itu sudah ditanya oleh orang lain, dia lalu dibuang. Tak ada masalah. Kalau soalan provokasi, nak hina-hina orang, tak boleh. Tak, soalan nak condemn ni, condemn. saya banyak pergi. soalan tu nak nak jatuhkan imam-imam di masjid tu. Apa <tuh> lagi? Jadi kita tak baca. Jadi perbalahan. Tak? Ha. Soalan ni biarlah orang lain dapat tumpang menafaat. Soalan seterusnya. <tuh> Apa pun kita minta BSS atau MLS dan syarikat tempat kita bekerja. Kalau benda itu dibenarkan boleh. Apa pandangan tentang jelebu? Adakah di Duhon, ini duhan yang termasuk dalam Quran? Duhan ini ialah alamat dekat nak berlaku kehancuran alam. Ha sekarang bukan duhan. Duhan ini keluar daripada lubang-lubang bumi dan asalnya menutup sepertiga bumi mulanya akhirnya semakin banyak. Nah, itu duhan. Ah la surah ad-dukhan. Neh, sekarang bukan bukan ad-dukhan itu orang bakar sapo. Neh, orang bakar sapo. Sumatera bakar sapo, Kalimantan bakar sapo. Sumatera ni saiz Semenanjung Tiga biji semenanjung. Besar Sumatera ni. Neh. Ah, dia sekali sekali dia bakar utak, sekali bakar kayu-kayu lama nak tanam baru, besar negeri Pahang sekali bakar. Kau <tuh> bayang. Nah, ah itu asap. Ah Jadi itu bukan bukan Dukhan Itu Jerebu. Nah, jangan kita pandai-pandai nak agak-agak ikut suka hati kita. Dia tartik kejadian kiamat dia ada. Keluar Imam Mahdi, kemudian dah, Dajjal, kemudian Nabi Aisyah alaihi salam. Nah, ha, ah, kemudian Dukhan dan sebagainya. Ah itu jerebu. Nah, ah, bukan jelebu, jerebu lain. Jerebu. Ah. Waktu syarikat untung 300 juta, bonus kami dapat 3 bulan. Tapi sekarang untung 1 bilion, kami hanya dapat 2 bulan suku saja. Jadi macam mana? Adakah ini sifat orang munafik? Makin kaya makin kedekut. <laughs> dia nak marah kat company dia lah. Company dia bagi bagi bonus ikut suka company lah. Yang wajib bagi bukan bonus. Iaitu gaji. Bonus itu ikut atas mana? Ah ha? atas ha? majikan itu sendiri. Betul tak? Ha? jadi majikan nak untung lebih bagi sikit boleh. Untung lebih bagi banyak. afdol. Dia untung lebih, dia pun bagi bonus. Itulah dipanggil sedekah yang dianjurkan oleh Rasulullah. Dia untung tak sedekah, ah ha, bagi kedekut saja. Tapi dia tak berdosa. Nah, ha, cuma gaya-gaya orang sekut ni tak comel. Nah, ha, tak comel. <coughs> kita boykot barangan bukan Islam. Tapi kita beli dengan Shopee, Lazada dan sebagainya. Maksud boykot ialah kita dulukan makanan orang Islam. Ha? Boykot ni bukan baru ni. Ha, dulu kan orang makan orang Islam ni lama. Jadi bila tiada keperluan itu tidak ada dengan orang Islam, kita beli dengan orang bukan Islam. Dah. Ha, bukan semua benda. Kalau boleh kita dulukan. Dalam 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 masjid pun ada dengan orang Islam boleh, ada dengan orang Islam tak boleh. Bukan semua benda tak boleh. Faham lagi? Ha, dia biar tujuan buat sesuatu biar manfaat itu kembali kepada orang Islam Itu lebih baik. Jadi kita dulukan produk orang Islam, itu sama dipanggil ruhama ubainakum kasih sayang sesama beriman. Itu termasuk. Nah. Ha. Dalam masjid orang kafir yang pasang mozek boleh. Orang kafir pasang kipas boleh bukan semua tak boleh. Batu kita kena belajar. Bukan semua tak boleh. Ha. Ada benda boleh, ada benda tak boleh. Tak kata kita dengan orang kafir bukan Islam. Kita dengan bini kita bukan semua boleh. Ada benda boleh, ada benda, boleh. Ada benda tak boleh. Nah, dia nak jemuk isteri dia masih period. Boleh tak? Tak boleh. Dia kata, biarkan ni kau nikah dah. Tak boleh ada dah. Mumpir dia. Faham? Haa, hukumnya bukan semua boleh. Sedap kan mak akad nikah semua boleh. Tak boleh. Piti duit bini dia. Mumpir bini mu tak boleh ambil. Faham? Walaupun antara mu 3 juta. Duit bini mu bini mu lah. Kan? Ramai orang suami dia ambil duit bini. Tak bagi derhaka dia ke. Faham tak? Kita bagi juga. Bini pun tolol juga. Faham tak lagi? Ha. Ada benda boleh, ada benda tak boleh. Itunya dibezakan dengan majlis ilmu. Tapi kalau dia orang kapi jadi imam Tak boleh ha? Nah, ha, Kena khadar semayang Walaupun pas salam baru sedar Pas salam baru sedar Assalamualaikum Malamu tullah oh Eh Kau kapi ha, Kena khadar semua dah Satu masjid jangan kering ha? Ha, Tapi kalau pasang kipas boleh Pasang mozik Soalan seterusnya hmm. Adakah mayat mendengar suara orang, orang yang masih hidup Haa Neh ha, ada dua soalan. Lepas tu kita lancarkan kutipan derma. Mayat ni apa benda? Ah, ha, mayat ni orang mati. Dah. Orang Melayu panggil benda orang mati. Mayat. Ha? Mayat. Orang Melayu panggil apa? Ha? Jenazah bahasa Arab. Dia nak bahasa Malaysia. Ha? Ha? Mayat. Mayat bahasa Arab. Ha, tengok. Orang mati pun tak erti lagi. <laughs> lagi. Nak? Ha, orang teruntung. Mari mengaji bodoh balik cerdik. Nah, ha. jangan kita berasa banyak ilmu. Pergilah mana-mana majlis. Nampak tak? Saya mula-mula baca kitab Syekh Nuruddin Banjar tahun 95. Ha tu dapat kitab dia. Budak-budak Mesir balik Hantar-hantar antau hantar, hantar. Oh baru kita kenal. Nah, ha, kenal. Oh dia ni orang alim ni. Kalau tulis macam ni orang alim. Nah, masa tu kita duduk main kitab-kitab fatwa ulama-ulama dunia. Dapat kitab Syekh Nuruddin. 5 6 biji budak-budak Mesir hantar Nah, tengok dia punya nakal. Ah ha, ni ulama. Nah, tulisan begini ini ulama. Nah, ha, contoh kita kena banyak, banyak dengar, banyak dengar, banyak dengar, banyak kita rendah diri kau orang. Ha. Gini, dengar baik-baik. Kalau dalam kitab-kitab lama dipanggil bangkai. Ha, bahasa Melayu. <laughs> nah, mayat tu mayitun bahasa Arab. Nah, dalam kitab kitab, lama, kitab lama, kitab-kitab turah lama, kitab apa kitab kuning, dia bangkai. Ah, ha, tapi sekarang kita panggil jenazah bahasa Arab juga. Faham? Jenazah boleh, jenazah pun boleh. Jangan pakai lah ayat lama tu marah ke orang. Neh, walaupun boleh, betul dari bahasa lama, bangkai itu. Tapi sekarang jadi fitnah. Tak, tak diguna. Eh, jangan tanya, pukul berapa simpan uh, tanam bangkai ayah esok? Ha, uh, bergaduh kita esok. Faham lagi? Bertumbuk sakan depan tu. Baik, bila orang mati dapat tak dia mendengar orang yang hidup? Soalan yang baik sekali pada pagi ini. Orang yang hidup itu hidup, orang yang mati itu hidup. Ah, tu. Orang hidup apa maksud? Kita faham dah orang hidup itu hidup. Orang mati itu hidup di alam barzah. Nah, dengan rohnya. Baik. Bila kita pergi ke kubur, Nabi pesan ke kita suruh sampaikan salam. Suruh lapas salam. Suruh ucap salam. Assalamualaikum. Sekurang-kurang dalam hadis assalamualaikum ya ahlal kubur hadis yang lain assalamualaikum ya dar qawmi mukminin nah ha. baik bila nabi suruh kita lapaskan salam kepada kubur itu adakah nabi suruh kita lapaskan kepada benda yang jamat benda yang yang jumud yang yang tidak hidup salah nah mereka mendengar Karena itu nabi suruh sampaikan salam mereka mendengar Nah, orang mati mendengar Bila? Biiznillah dengan izin Allah Dengan izin Allah nah, Sebab tu dalam hadis Bila kita beri uh, salam kepada kubur Nabi kata Allah kembalikan roh Dan mayat itu menjawab salam Sir. Yang kedua mengenal orang yang ziarah. Dan yang ketiga, dia dapat rasa hilang kesunyian dengan kedatangan kunjungan tersebut. Ini sahih. Faham ha, lagi? Ha, orang mati, jelas dalam hadis itu, menjawab salam. Kenapa dia jawab salam? Kerana dia mendengar. Assalamualaikum ya ahlan kubur. Kita pergi kubur mak kita. Assalamualaikum ya ummi. Tak. Mak kita dengar. Insya Allah. Insya Allah mesti ada. Bukan kata mati, orang hidup pun insya Allah. Ha. Ada orang mari jumpa kita, kita duduk dalam rumah, tak dengar dia beri salam. Tak, dia dah balik dah. Kita call, dia dah kata dia mari dah tadi beri salam, kita tak dengar. Ada tak? Ha. ada kita hidup kan mati macam tu? Ma, mati. Hidup. Tapi Allah tidak i izin. Maka mati kita juga. Kalau tak izin, tak dengar. Nah, ha. Jadi orang mati, mendengar. Dari, eh, dia jawab salam. Yang tak dengarnya ialah kita. Kita tak dengar orang mati. Orang mati dengar kita. Itu jawapannya. Jadi orang mati dengan kita, orang mati lebih kuat telinga pendengarannya. Dari hadis-hadis sahih. Betul tak? Kita dengar tak orang mati? Tak dengar. Kalau dengar, balik awal. Ada hadis lain Nabi kata bila dipikul jenazah dibawa ke kubur. Kalau jenazah orang yang baik-baik dia akan berkata, "Segerakan, segerakan." Kalau jenazah orang-orang jahat-jahat, dia kata, kenapa kamu, eh, ke mana membawa aku pergi? Binasalah aku, celaka aku pada hari ini. Kemudian belakang Nabi kata, Waya isma'u sawtaha kulu syai'illa insan. Semua makhluk mendengar suara mayat di atas usungan tadi, melainkan manusia. Manusia ini sebenarnya sangat lemah pendengaran. Faham? Ha. Jadi kenapa Allah tak beri kita dengar mayat jawab salam kita? Kerana Allah ni sifat rahmah. Kasih sayang. Nak, ne? kita beri salam, mayat dengar. Mayat jawab salam, kita tak dengar. Kenapa kita tak dengar? Kalau kita dengar, jadi dua mayat. Ha, nak, ha. Ha, mayat jawab, Assalamualaikum. Salam. Tak, tak mari kubur ayah. Ha. Boom. Dua mayat jadi. Faham? Ha, lelah habis mati. Zarah meninggal. Jarah meninggal. meninggal. Soalan seterusnya. Hmm. Bila kau bermula edah kematian seorang isteri. Eh, seorang suami. Ha, bela, be, bukan ditanam masa mati. Hari matinya. Eh? Ha, empat bulan, sepuluh hari. Ya tarabbas nabi ang kusihina arah bantuan syukur wa asyarah. Perempuan yang mati suami. Betul tak? Ha, ni, sayang tak suami di rumah? Sayang. Sayang tak sayang pun kalau sampai masa suami mati dulu. Yang baiknya isteri mati dulu. Dah. Ada orang perempuan tanya, kenapa ustaz molek suami, isteri mati dulu? Faham lagi? Jawabnya sebab bila suami yang mati dulu, isteri kurang elok pergi ke kubur. Faham? Ha, boleh tapi tak boleh banyak-banyak kali. Sekali-sekali. Faham? Tapi kalau isteri mati, suami boleh pergi hari-hari. Betul -hari. tak? Pergi ke kubur, isterinya. Dengan isteri baru. Nah. <tuh> nah. <tuh> <tuh> ada juga tu. Ha. Jadi bermula daripada matinya itu. Tak? Nah, itulah edahnya. Jadi edah awak semua 130 hari. Bulan Islam 29 atau 30. Tapi dalam edah dikira dengan 30. Jadi 30 kali 4 bulan berapa? 120. Campur 10. 130. Bila habis edah? Hari ke 131. Faham? Hari 130. Belum lagi. Last rock tag dia panggil. Faham lagi? 131, Kawinlah perempuan. Betul tak? Walaupun menangis, berlinang air mata keluar ingus macam belon, itu bulan pertama saja. Kebanyakan perempuan yang masa mati, yang masa memang menangis-nangis sungguh. Hak kita kenal lah. Tapi selepas habis dah mereka kahwin lain. Faham lagi? Nah, aku perempuan ni. Kalau dia kata, kalau abang mati, saya tak akan kahwin dah. Dengar boleh? Percaya jangan. Tapi bukan hak dia ni lah. Geng-geng kuala pilih. Haa. Betul tak? Nak? Orang lelaki ha, ah perempuan tidak pernah setia. Betul tak? Nak? Ha, kita setuju. Ha, tak pernah setia perempuan. Orang lelaki laki cuk yang bagus. Orang lelaki laki lah yang bagus. Dah ha, bukan kata mati, tak mati lagi kahwin lain dah. Sebelum kita sambung lagi soalan seterusnya kita lancarkan kutipan sumbangan derma yang sumbangan tuan-tuan pada malam eh, pada pagi ini kita rayu, kita pohon, untuk kita gunakan dana bagi tujuan pembangunan madrasah Tafiq Az-Zain. Semua pelajar madrasah kini menetap di rumah sewa yang dijadikan selama sementara dekat madrasah kita. Kita pihak pengurusan madrasah merancang untuk membangunkan sebuah bangunan tiga tingkat yang lengkap selama ruang pengajian kemudahan dan lain. Madrasah Tafiq Az-Zain atau Matas ini merupakan salah satu cawangan pengajian Tafiq Uh, Iqdad Tapaku Dewa Bimbingan Ali Murabi Tuan Guru Syekh Muhammad Nuruddin Al-Marbu Al-Banjari Al-Maki dan melahirkan para hufaz eh, dan ilmuwan Islam ahli sunnah wal jamaah. Masa saya menyediakan kelas pengajian secara percuma terbuka kepada orang ramai juga pada hampir setiap hari bermula 9.30 malam. Beberapa orang asal tidak tempatan diketuai oleh Ustaz Khushari dan eh, bin Hamdan Arantawi. Ar Segala bentuk sumbangan boleh diserahkan pada pelajar. Petugas yang pakai beg yang punya logo madrasah yang tertera seperti kita tunjuk di hadapan ini. Jika ada berhajat untuk menyampaikan sumbangan lain lain pada wang ringgit dan sebagainya, boleh terus berjumpa dengan pihak Rusia, pihak AJK dan seumpamanya. Kami ucapkan jazakumullah kasiran buat semua yang sudi menyumbang. Semoga menjadi asbab meraih reda dan rahmat Allah Ta'ala. Dipermudahkan kiranya, dimurahkan rezeki yang halal dan barakah oleh Allah bagi Tuhan yang bermurah hati pada pagi ini. Amin. ya Rabbal Sila bertugas sekarang untuk memungut derma. Bergerak sekarang. Kita baru soalan yang ke-32 tadi. Semua soalan 131. Ha. Siapa yang ada keperluan nak balik, dipersilakan. Tak ada masalah. Dia kita ada hajat masing-masing. Eh? Kita akan berhenti pukul 11 pagi. Buka-buka ha. karung tu. Jangan buat-buat tidur. Nah, eh. ha. Bagi banyak tadi. Ha. Allahu Rabbi. Lama tak jumpa Syekh. Hmm. Syekh saya, saya jumpa dia kali pertama tahun 90 tahun 98 tahun 98. Ha. Ha. sini tiap-tiap bulan. Ha. Yang last saya jumpa Syekh 3 tahun lepas di Kota Baru. Hmm. 4 tahun lepas di 2015. Dua kali je jumpa. Hmm. Saya banyak baca kitab-kitab beliau. Pelan-pelan, pelan-pelan kutip. Ha. Duit yang kita guna untuk kita tu bukan duit kita. Duit kita ni kita bagi ke orang. Ha tu duit kita. Naik. Ha harta kita sebenarnya bagi ke orang. Nabi kata ma akal tu makan apa itu. Apa yang kamu makan itu jadi najis. Jadi tai je kata. Wa makan apa naik tu. Itu. Apa yang kamu pakai jadi kain buruk. Wa ma makan apa itu. Yang kamu sedekah itu harta kamu di akhirat nanti. Faham? kita ada sedekah, barulah kita pakai baju di akhirat. Sebab yusyawran yang kiamat, uriyana. Manusia semua bangun di hari kiamat telanjang bogeh. Yang tak telanjang, empat golongan. Para Nabi, wali Allah. Orang mati syahid, orang mati dalam ihram. Pakai pakai ihram. Kita semua telanjang bulat. Tok Imam, bogeh. Tok Bila, angry bird. Faham? Balik awal belakang. Menteri pun telanjang. Betul tak? Tapi kalau kita ada baju bagi sedekah derma dan kau orang, itu kita pakai. Nah, ha, jadi siapa yang nak berpakaian, kita tidak nabi, <tid> tidak mati syahid, tidak mati dalam ihram, bukan wali Allah, banyak-banyaklah bagi sumbangan pada orang lain. Dah? Ha. Teruskan kutik derma dan bagilah sumbangan pada kali yang lain pun tak ada masalah jumpa pihak urus dia madrasah. Nah. Ha. Deh, apa yang kita sedekah ni sebenarnya tidak akan kurang. Yang kita belanja untuk nafsu kita makin kurang. Nabi sudah jamin marik. yang kusum malam min sadaqatin tidak akan kurang harta sebab sedekah. Kan eh? Ha. Baik, sambil-sambil kita sedekah menderma kita tengok. Soalan seterusnya. Saya baru kahwin dengan suami yang baru dan dia ada anak, dikahwin dengan duda. Saya juga ada anak hasil kahwinan sebelum ini. Soalan saya yang mana lebih utama? Suami baru, anak tiri atau anak dengan suami yang pertama? Suamilah dulu. Faham? Ha. bila kita berkahwin kita kena jaga suami. Lepas suami, anak kita. Faham? Ha, suami nombor satu. Lepas Allah dan Rasul. Suami nombor satu. Ramai orang yang dia ada anak, dia dulu kan anak. Suami nombor dua. Ha, anak menangis dengan laki menangis. Dia pergi mana tu? Faham lagi? Laki menangis dalam bilik. Oh ya, ya masuk lah ya. Faham? Tak larat dah. Laki dah tunggu. Bini duduk tengok TV. Laki ni sampai keluar balik. Tokak Ali ikut hidung. Faham lagi? Tak masuk dalam bilik. Dia gila ayah anak dia dudu-dudu-dudu-dudu-dudu. -du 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 -du. laki tak dudu pun. Ha. Ha. Dah-dah tidur suami. Mata tak pejam. Dah. Ha. Saya ada dua mak. Oi, pelik dia ni. Mak kandung dan mak yang jaga saya 40 hari hingga sekarang. Bagaimana saya ingin memberikan keutamaan kepada mereka yang memandang saya? Sayang keduanya tidak mahu antara-antara mereka berkecil hati. Terutama ketika hari raya. Baik maka kita dibela oleh mak kita daripada umur 40 hari mak angkat sampai kita tua. Nah hormatlah ibu kandung yang melahirkan kamu tapi ketaatan kamu sudah ada pada ibu yang menjaga kamu. Ha, nah, ni kaedah lagu tu. Allah beri kita fikiran yang kita boleh buat. Nah Supaya kedua-duanya tidak terasa hati. Bila kita buat yang terbaik, kita kata terbaik itu bukan maksud ka, uh, Kamil sempurna sungguh, tak? Sekadar yang kita mampu. Nah, mesti ada kekurangan juga. Nah, banyak berdoa kepada Allah dan jangan kita pula nak sakit hati bila ada kekurangan yang menjadi bangkitan daripada kedua orang tadi. Kita kena banyak bersabar dengan ibu angkat, dengan ibu sendiri. Ibu kita tak boleh kita bagi ke orang. Nah, kita duduk dengan ibu angkat, memang kasih sayang kita hilang. Nah, walaupun kita jumpa, jumpa dia, tapi kita tak rasa sayang kepada seperti sayang pada orang yang bersusah payah dah membesarkan kita. Itu sudah fitrah manusia. Soalan seterusnya. Dalam kandungan pukul sebelum 4 bulan, adakah bayi tersebut masuk syurga? Pandangan jumhur ulama' yang sampai 4 bulan saja akan bangkit di padang mahsyar. Yang tak sampai 4 bulan dalam kandungan tidak dibangkitkan. Kerana itulah yang sampai 4 bulan, tidaklah diletak namanya jika meninggal dunia ketika lahir ataupun dalam perut. Empat bulan setengah mati dalam perut. Letak nama dia. Faham lagi? Enam bulan gugur. Ha, letak nama. Enam bulan setengah tak cukup bulan beranak. Mati. Letak nama. Beranak sehari. Sehari je umur. 24 jam. Mati. Letak nama. Atau tak sampai seminit. Dan bersuara sekali. Bring. Mati saja. Faham? contoh. Dah. Letak nama. Pasal apa? Kerana mereka akan dipanggil pada hari kiamat. Kenapa kata empat bulan? Dalam hadis sahih, empat bulan, Allah kata kepada malaikat, Oh kutub Letak roh dulu. Letak roh. Dalam kandungan. Oh kutub Wa amalahu. Tulis rizkinya. Tulis amalnya ketika hidup nanti. Wa ajalahu. Tulis ajalnya. Jadi empat bulan dan ke atas, maka hukumnya bangkit pada padang mahsyar. Tak sampai empat bulan, tidak bangkit. Kerana itulah ijma' ulama' yang empat bulan dan ke atas haram digugurkan. Mereka sebab-sebab menyelamatkan nyawa mak. Yang right. tak sampai 4 bulan kandungan, ada khilaf ulama fiqh. Tak semua mengharamkan gugur. Kerana tidak bernya, bernyawa. Soalan seterusnya. Jiran saya bela anjing. Dia kotorkan kawasan rumah saya. Saya sudah komplain tetapi tidak berubah. Bolehkah saya matikan anjing itu? <laughs> nah, ha. dia dalam Islam ada masalah anjing gini. As, ha, bukan semua anjing boleh kita matikan dia. Hanya dua jenis anjing saja. Yang pertama, anjing yang memudaratkan orang. Yang kedua, anjing yang mencederakan orang. Ah, ha, anjing gila dan anjing yang menggigit. Nah, gigit ni mudarat lah. Nah, ah, gigit posmen, gigit tu gigit ni. Nah, jarang posmen gigit anjing. Anjing gigit posmen. Nah, Ah, ha, maka dia hukum mati anjing itu. Faham? Dan yang kedua anjing gila. Arab ha, panggil Al-Kalibu. Kalau Al-Kalibu maknanya anjing. Nah, ha, Kalau Al-Kalibu anjing tiga suku. Bukan Y suku, tiga suku. Faham tak? Anjing gila lah. Anjing gila macam mana Ustaz? Dia cakap biar, biar. Ha, cakap sarang. Nah, ha, tak ada ku, sekor diri cakap juga. Macam orang lah. Ha, duduk sarang cakap juga. Ha, gila tu. Ah, ha, jadi dua ni. Jadi kalau dalam memudaratkan orang lain, maka boleh dimatikan. Nampak? Ha, tak mudarat tak boleh. Anjing comel, anjing lawa, anjing yang ambil manfaat, anjing muallamah ha, anjing jaga kebun, anjing jaga, anjing kesan dadah. Itu tak boleh bunuh. Nah, dua jenis anjing tadi, di dibunuh. Di nah. Ha. <coughs> ada kadang, kadang gigi ada orang kita komplain tak jadi apa kok gigi orang tu gigi orang ni nak ha, boleh kita matikan cara Masa macam mana pasal malam apa pasal malam ayam beli ayam panggang nak satu ketul dia punya pahu Ayam satu ketul, ah 15 setengah. Okey, cari orang jual racun cicak pula. Ha lagi. Ha, bubur bubuh dalam tu dia makan. Johnny, Johnny, come on, come on, come on. Pang. Ha nampak esok Johnny pun tidur. <coughs> nampak <coughs> forever. Ah ha, tu cara dia. <coughs> Soalan seterusnya. Tapi yang mana? Yang Nabi benarkan tadi, mudarat ke orang lain? Ha. Bila wanita yang tak boleh mengandung, bolehkah dia buat kaedah bayi tabung uji? Apakah hukumnya? Hukumnya Ha, diharuskan. Tapi dua kaedah saja. Dia kaedah bayi tabung uji ada sembilan kaedah. Eh, ada sembilan kaedah. Kesembilan-sembilan ini disebut dalam kitab Al-Mufasa fi Al-Kamim Mar'ah. Ah, Dr. Abdul Karim Zaidan. Nah, eh? uh, dua cara saja halal dalam Islam. Yang pertama, mani suami dikeluarkan, telur isteri dikeluarkan, dicantum dalam makmal. Ah. Ha. Bila berhasil dengan izin Allah, dikembalikan dalam rahim isteri. Halal. Yang kedua, dia ambil uh, mani suami nah, dengan uh, doktor ambil dan ditembak ke dalam rahim isteri yang halal. Itu dua cara. Nah, itu halal. Yang selebihnya, tujuh lagi, haram. Nah, main tumpang tu, tumpang sini, tu, tumpang itu tu, main benih laki-laki yang bukan mahram. Lepas tu telur yang bukan isteri yang sah. Itu semua tujuh cara. Haram semuanya. Nah. Soalan seterusnya. Suami sakit kronik, terlantar sakit. Siapa yang lebih layak menjaganya? Isteri yang menjaga tanpa kasih sayang atau ibu bapa yang menjaga penuh kasih sayang? Ha, ni. Dia nak lari ni, isteri ni. Ha, sebab tu dia kata, dia ni laki dia sakit. Adakah dia kena jaga? Kalau dia jaga, tak ada kasih sayang. Kalau dua bapak dia penuh kasih sayang. Ha, dia nak lepas tanggungjawab dah. Nah, ha. Jawabnya suami isteri lah. Kita ni sekarang bersyarikat. Hidup. Faham tak? Aku sayangmu, mu sayang aku. Pasal apa mu kata tak ada kasih sayang? Pasal mu nak lepas ke ibu bapak dia. Duit ambil ke lagi? <tik> <tik> nah, ah, ha. Duit suami ambil ke bini. Ada tak hantar mamak ayah? Tak ada. Nah. Ha. Jadi jangan kita jadi jahat macam tu. Bila pasangan kita sakit, kita tinggal. Nah, itu bukan pasangan yang ideal. Nah ha. susu je idea. Nah. Ha. Jawapannya begini. Kalau kita tu, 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 suami sakit. Kalau kita isteri sakit, kita suka tak suami kita hantar balik rumah mak -um kita? Ha. Tahu tak? Ha. kita suka tak suami kita lepas tanggungjawab? Suka tak? Tak suka. Jangan buat gitu suami kita. Nah. Ha. Apakah hukum bekerja di supermarket ada jual arak? Kalau terlibat dengan arak tak kira supermarket apa semuanya haram. Gajinya haram dan hidupnya dilaknat. Nabi kata Allah laknat 10 orang golongan yang terlibat dengan arak. Tak kira kerja mana pun kedai mat 24 jam ke apa ke terlibat dengan arak. Sebab bila kita jadi juru jual, datang orang kafir orang bukan nak beli arak. Nak beli kasber, nak beli Heineken, nak beli jenis stout apa semua. Kita pun letak depan meja kita. Bang, ha. Kita pun ambil tengok ting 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 lagi <laughs> nah ah ting ting ni haram pasal arak kalau ting ting anu Aliza tu dak haram tu ni ting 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 bang Ah, jadi kita juru jual juru jual termasuk dalam orang kena laknat maka gajinya haram bila dia pakai buat semayang, tidak diterima semayang. Kata sini awak kau, sallallahu fi jawfi haram. Allah tak terima satu pun semayang kamu, kalau makan, duit haram. Itu ada dunia. Akhirat, Nabi pula kata, kullu lamin min sahtin Maka siapa yang hidup makan yang haram, go to hell akhirat nanti. Nah, itu yang lebih layak dengan dia. Nah, ha, jadi kita nak sihat lah. Ada pun semua market yang ada arak. Tapi pekerja Islam tak terlibat dengan arak, boleh. Dia bagikan pampers, dia bagikan gincu. dia bagikan bakayat. Tak terlibat dah. Itu tidak haram. Ulama-ulama fatwa tidak haram. Jangan terlibat dengan arak. Apakah kau mandulkan kucing? Tak ada kerja je ni haram cari kucing bagi mandul. Hukumnya kalau sengaja buat dekat kucing tanpa sebab haram. Jika dia jalan cari kucing mandulkan, haramlah. Bosok dia punya habitat. Tapi kalau ada sebab darurah dibenarkan. Eh pasal apa? Kucing dia ni makan ayam orang, makan itik orang. Lalu dia mandulkan dia jadi baik kucing. Kucing ni bila dimandulkan dia leh jadi lembut. Ha. Hmm. Atau kucing betina dia ni, asyiknya beranak dan tak bagi makan anak. No. Pinggal sampai mati lah longkang lima naik kor. Asal beranak, mati kering lah anak dia. Dia jantang jantan lain pula. No. Maka mandulkan dia tak beranak dah. itu ha, ada keperluan. Dibolehkan. Saja-saja dilarang. Soalan seterusnya. Berdikir dan bertasbih yang dibuat cara nyanyian. Bercampur antara laki-laki perempuan. Dinyanyikan, dilagukan tasbih, dibolehkan. Ha, tapi janganlah campur laki perempuan. Tak boleh. Nah, ha, jangan campur laki perempuan. Kerana perempuan laki-laki ni dia macam besi berani. Besi berani dia ada utara selatan. Kalau dekat, kalau jauh dia okey. Besi berani. Dia relax. Dia jadi al-warak. Faham lagi? Ha, besi berani. Tapi dekat dia jadi warak tu wabarkung. Faham lagi? Tuh lah. Itu besi berani. Nah, ha, laki-laki perempuan gitu lah. Zuyyin ali nafu minan nisa. Allah kata jenis laki-laki bila Tuhan buat siap body apa semua Allah install satu application. cakap mudah bahasa moden. Yaitu rasa suka dengan perempuan. Perempuan suka laki-laki. Batu besi berani dia jauh dia relax. Bila dekat dia gedik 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 Sini gedik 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 kalau gedik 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 Merenyam. <laughs> dia ni merenyam kena masuk ni. Masuk dalam dalam pokok buluh. Ah, Bang. Ha, dia panggil rang. Apa tu anu lah. Kalau pang panggil gori gori. Nampak? Ni, ha, ah, dia gedik gedik. Kata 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 kata. Ha, ah, ni pada apa? Si berani. Ni utara ni selatan. Bang. Ah. Kalau selatan selatan ke kau tak? Tak. Melaikan mesti berani gay. Faham lagi. Ha. <laughs> nah. <Ne? laughs> ah. Ah jadi walau zikir kali pun tak ada. Lepas tu mayat jemaah kena jauh sikit. Dia bila jauh dia tak panggil. Dia tak panggil mukhalid. Uh, dia panggil capur. Dia capur ni rapat. Rapat panggil capur. Jadi Islam bukan suruh letak jauh. Rapat duduk di bukit. Bukan. Belakang je. Dua tiga meter je. Ada sempadan. Itu kaedah kita. Bang. Macam ni dia panggil jauh. Ha? Ha? Ha, tak boleh. Lepas tu imam tak ada perempuan. imam. Imam perempuan makmul laki laki Faham tak? Oh berebut nak duduk sah pertama. Lain ni orang tak apa-apa nak sah pertama. Dia tak iman tu. Tu tak iman. Gigi pun dalam poket. Faham tak? Nah, nah. Oh komat baru masuk. Faham? Ha, ada orang cetong. Kalau maknanya orang perempuan comel-comel pun -comel, depan. Oh jadi iman. Berebut tak sah pertama? Berebut. Sujud sekali tu. Memang sejam lebih tak bangun. Faham tak? Lepas tu apa tak tahu lah lah. Tuk siok naik tak belakang tu imam. Nah. Hmm. Ha, itu masalah tu tak, tak boleh tak boleh lagi pun jadi lain, punah kena habis. Betul tak? Hmm. <laughs> Neh. Ha. <laughs> Saya tak ada kisah ustaz. Saya tahan dengan perempuan. Awak mati bujur. <laughs> Neh, itu lain. Eh. Dia cerita orang normal. Neh. Hmm. Oh. Baik. Islam bolehkah bersanding tanpa bertepung tawar? Ah, Bala buat pesanding pula Dengar baik-baik Apa makna pesanding Pesanding ni dia ada empat rukun Tak cukup empat ni ada panggil pesanding Yang pertama laki-laki dan perempuan Yang kedua hari perkahwinan Yang ketiga di tempat yang disediakan Yang keempat dilihat oleh orang ramai Berlaku empat syarat dipanggil pesanding Ulang balik laki-laki perempuan Pada hari perkahwinan Duduk pula pada tempat yang dikhoskan Dilihat oleh orang ramai Empat syarat dipanggil pesanding tak cukup empat ni tak panggil sanding. Contoh, laki-laki perempuan tapi tak duduk pada hari perayaan. Ah, bukan sanding. Eh, bukan duduk pada hari perkahwinan. Bukan sanding. Faham? Ah, cukup syarat dua. Perempuan, laki-laki. Duduk hari perkahwinan. Tapi bukan tempat yang dikhaskan. Duduk dalam almari. Tidak bersanding. bang. Duduk tempat yang dikhaskan. Cukup tiga syarat. Tak ada orang tengok. Duduk orang dalam bilik. Orang oh, tak panggil bersanding. Okey? Bila dah bersanding hukumnya empat syarat, adakah haram? Belum haram lagi. Islam agama boleh bukan agama haram. Neh al-aslu asya al-ibahah. Asal diajak tiap dia harus dulu. Nak jadi haram aridi, di mari belakang. Apa sebab jadi haram? Pengantin tak tutup aurat. Apa sebab jadi haram? Ah ha, tabarruk yang berlebihan. Apa sebab jadi haram? Menyombong-nyombongkan diri. Apa sebab jadi haram? Ada buat benda-benda yang daripada um, majlis budaya agama orang kafir dibawa ke dalam kita. Jadi haram. Nampak? Jadi sekadar duduk untuk dia oleh kalau anak saudara, tidak berani kita nak kata haram lagi. Nampak? Kerana biasanya seluruh pengantin memang bila duduk, bila kahwin, mereka duduk berhadap dengan keluarga masing-masing. Itu budaya lah. Bang, hmm. tapi jangan sampai yang ada larangan dalam hadis mendedahkan aurat dan sebagainya. Dan ni pelik-pelik pengantin. Akak nikah tu pelik dah. Nak semua tutup molek, dia buat lubang pula kat dada pengantin perempuan. Bentuk lem. Betul-betul dekat watermelon. Dia buat lubang. Yang tu imam tu pula mati bini. Juru nikah. Nah, nyam, Lala surat nikah tak boleh buka. Melekat Elio tu imam. Faham lagi. Hanya masalah. Nah. Ha. Itu haram. Nah. Ha. Soalan seterusnya. Apakah hukum kanak-kanak yang belum balik? Bersolat sebelah orang yang sudah balik. Boleh? Tak putus sah. Ha, tak apa ada kata putus sah. Faham? Sah ni Nabi ajar depan kali tu imam. Belakang laki-laki balik. Laki-laki, kanak-kanak belum balik. Belakang laki-laki balik. Lepas tu kaum wanita. Itu bukan syarat sah. Semayang. Faham? Itu tartib ahbal barisan sah. Batu tu ulama-ulama patuak. Bila kanak-kanak, dia mari dulu. Dia duduk dalam sah orang dewasa. Maka tidaklah dialihkan anak-anak itu. Ha? Ha. Salah, Salah ni orang tua. Siapa suruh mari lambat? Orang ada komat di gulung kau dah? Budak-budak duduk dulu. Orang tu nak akap budak-budak. Budak-budak tengah semayang dah ditolok. Eh belakang-belakang. Budak. Haram dengan tu orang sudah semayang kita tolak-tolak ni. Ha. Tak. Boleh tak ada masalah. Yang makrohnya kita atur dari awal. Ha? Belum lagi takbir semayang imam. Okey laki-laki belakang. Kanak-kanak depan. Itu makroh menyari tertib soh. Ha. Ada pun sudah diatur macam biasa kata ulama. Cuma kanak-kanak dia datang awal dia duduk. Maka dia mendapat hak tersebut. Walaupun belum balik. Nah. Ha. Soalan seterusnya. Apakah hukum menuduh seseorang itu kafir? Eh mana boleh tuduh orang? Nak tuduh boleh kata orang tu kafir. Oh kata kafir. Kalau orang duduk tepi jalan. Kita balik rumah tengok dia duduk tepi jalan dekat perumahan. Tak kena. Pencuri, pencuri. Boleh kata? Tak boleh. Pasal dia tidak mencuri. Boleh jadi akan mencuri. Boleh jadi ditunggu kawan. Maka Islam ajar kita husnul zani Sengket yang baik dulu. Ha. Tapi kalau kita balik kita tengok rumah sebelah dia letak tangga. Bawah ada lori, barang separuh lori dah. Waktu turun barang kat tangga belakang. Semua pakai topeng. Boleh tak kata pencuri? Boleh lah. Pakai topeng takkan nak bagi tahlil. Ha. Faham lagi. Nah, dengan topeng waktu turun barang orang kat dapur, boleh tak kita bertepik pencuri? Boleh pasal korena sudah ada. Maka dikata kalau orang tak ada buat perbuatan kufur, jangan kata dia kafir. Yang boleh kata dia buat perbuatan. Nah, dia kata segala, segala agama baik belaka Islam ke Kristian betul belaka baru boleh kita kata. Jangan kerana nak marah. Nang soalan seterusnya. Apa beza syahid dunia syahid akhirat? Syahid dunia ialah tidak dimandikan, tidak disemayangkan. Syahid akhirat mati beranak, mati tenggelam dalam tu bomba. Menyelamat orang mati lemah mati tindih di pagar tindih di lori dan sebagainya pecah perut pecah otak hang mati uh, terbakar nah. mati yang sakit azab nak keluar roh itu dipanggil syahid akhirat maksudnya selain amalan-amalan yang dia dapat pahala Allah beri pula pahala dengan sebab kematiannya terseksa Hah. itu syahid akhirat wajib mandi wajib semayang dan kapan tanam macam biasa wa syahid dunia mati berperang dak dengan tentera orang kafir dak jalan dulu perang badar perang apa benda Uhud kita ada perang Palestin dengan Israel dan sebagainya nah itu syahidnya yang tidak dimandikan apakah kau letak gambar orang yang sudah mati dalam Facebook dan sebagainya Ya, ya, tengok keadaan gambar itu keadaan gambar yang baik ukurnya harus banyak gambar-gambar ulama yang sudah meninggal ada dalam Facebook kita boleh mengenali tak gambar-gambar ulama-ulama dulu gambar apa benda apa benda ni untuk kenali gambar Syekh apa benda ni Syekh Ahmad Fatani eh, gambar apa benda Syekh Arsyad Banjari dan sebagainya dah ha, ah tapi kalau gambar itu mengaibkan tak boleh gambar orang mati dalam keadaan aib malu keluarganya tengok ha, jangan bukannya haram ramai lah ni orang orang insiden dia post gambar mayat ha tercabut mata terjelai ni jahat belaka ni kalau mak dia yang terjelai itu dia post pos tak dia ha, post tak tak jadi ayah orang mak orang dia post orang ni selfish Haram aku ni. Yang tidak haram selfie. Faham? Ha. Soalan seterusnya. Bagaimana kita nak istiqamah dalam beribadah, dalam Islam, dalam hijrah? Jawabnya kita perlukan pertolongan Allah. Iza sta'anta fa billah. Bila kamu nak minta tolong. Ni minta tolong ni. Minta tolong dengan Allah dulu. Selalu berdoa pada Allah. Yang kedua. Naklah kita banyakkan berkawan dengan orang yang sudah istiqamah. Faham lagi? Kalau kita nak istiqamah dalam memancing, kita kena berkawan dengan orang suka memancing. Jangan kawan dengan orang main chess. Faham? Ha, maka kita nak istiqamah dalam ibadah. Berkawan dengan orang suka beribadah ibadah. Kita akan dapat grup-grup ibadah, grup-grup ilmu dan sebagainya. Itu semua itu akan membantu kita. Betul tak? Environment dia panggil. Soalan seterusnya. Bagaimana nak hilangkan perasaan takabur dan sombong? Allah SWT. Sebab tu Allah suruh kita ingat sejarah. Bukan sejarah hang ni sejarah diri sendiri. Kita ni jadi daripada air apa? Air mani. Nampak antum min Adam wa Adamu min turab. Kamu mengikut air mani masing-masing sampai kepada Nabi Adam. Cuma Nabi Adam daripada tanah. Kenapa daripada air mani? Kerana supaya kita tidak sombong. Pasal apa? Apa kaitan? Kerana mani maksudnya benda yang bukan mulia. Benda yang hi, hina. Walaupun tidak naji. Mustaz zarah. Orang tengok meluat. Orang tengok benci. Itulah hakikat diri kita. Nah, ingat kalau kejadian diri, kita tidak sambung. Semua ada air mani. Siapa sini berada air mineral? Nah. tak ada. <before> tak ada. Ada air peksi dia. Ayah dia jimak keluar air peksi. Jeng. Bang. Ah. Pasal apa hina tak air mani? Hina. Kalau kita duduk nak, nak makan malam, dinner, dengan ayam, dengan macam percik sebagainya, dengan Perdana Menteri ke ada semua wali parlimen, polisi pun ada mari. Faham? Laut sedap-sedap lepas kedian kali ada letak semani, eh, semangkuk air mani depan. Kita jadi nak makan mana tu? Tak jadi apa? Air mani siapa pula ni? Tak jadi makan. Meluat tengok. Itulah diri kita. Betul tak? Ha, pasal air mani ni orang ben benci. Jadi tak patut kita sombong. Faham tak ni? Ha. Budak-budak dia main air. Main air, main air, budak duduk kat masjid. Main simbah, aku simbah, mu simbah, aku simbah. Kena sikit kain tu imam. Dia kata hei, jangan main air. Kena tengok, kena kain. Ha, berarti jangan main. Takat tu eh, dia marah tau. Ada dia pukul terajam tu. Tapi kalau tu imam, tu siok, apa duduk, duduk sembang-sembang, mari orang tu seluk kain, ambil air mani, tak muka. So, <laughs> dia kejar tu, no, siapa ke tu, no. gemar. <laughs> faham lagi, tu tak? Memang jahat tu, kan, dia rasa hina sungguh. Padahal itulah hakikat diri kita sen sendiri. Jadi patut tak kita sambung? Tak patut. ah ha? ha? Hmm. Jika kita baca Quran tak faham makna, kita berasa seronok baca. Bolehkah dah, bolehkah kita dikira sebagai hamba yang dicintakan Al-Quran? Dalam banyak-banyak bacaan, semua tak dapat pahala kalau kita tak faham. Se saja dapat pahala Quran. Quran mengaji daripada A sampai Z. Nak? Tiap-tiap malam mak kita baca Yasin pun tak faham. Dapat pahala. Itu beza kalam Allah. Nah, hak lain kena faham lah. Doa biar kita faham. Zikir biar kita faham. Tak, nah, hadis biar kita faham. Nah. Ha. <coughs> Quran, kita tanya Tok kita. Tok, Tok baca Quran ni malam Jumaat ni lama tak? Oh, 70 tahun dah. 70 tahun baca. Bang, faham tak tu? Tak tahu apa. Boleh pahala juga. Bang, nah, ha, itu kalam Allah. Ha. Soalan seterusnya. Mana lebih jadi kutaan? Pengajian di surau dekat rumah. Tapi yang jauh madrasah ada tuan guru. Lah mana yang kita senang lah. Faham lagi? Kita tak pergi keluar dekat pasal kita ada ustaz. Kita lelaki di sana. Kita pergi di sana. Faham? Hmm. Yang dilarang berbaloh. Jangan baloh. Jangan bergaduh. Nah, Sebab ha, zaman Nabi itu senang. Dia kata tak ramai satu masjid. Zaman kita orang kerja kolor pilar. Ikat mozak di gemah. Orang kerja di gemah. Pasal simen pula di ni. Ni position, oh, duduk position, tak kau lupa kerja. Ngusi ketang kali. Nah, ha, itu orang sudah ramai. Ha, tak apa, berbilang-bilang masjid. Orang yang berhutang dengan kita dengan jumlah yang agak banyak, apakah patut kita halalkan atau biarkan sehingga dia bayar balik biarpun sepanjang hayatnya dia terpaksa membayar. Baik. Orang hutang kita, patut kita halalkan biarkan dia bayar. Lah, ikut suka mu. Kalau mu suruh bayar, itu hak mu. Bayarlah dia sampai mati. Tak ada masalah. Tak haram pun kita. Tetapi kalau kita sedekah halalkan. Ha, nampak? Itu yang terbaik. Nah, jadilah apa yang kita hutang itu sedekah. Bila jadi sedekah, itulah jadi harta kita di akhirat. Dia akan ada atas timbangan. Nah, kalau dia bayar balik, dia jadi duit kita kita belanja beli kereta beli apa? Tak ada atas timbangan. Ha, soalan seterusnya. Dajjal yang terbit akhir zaman itu makhluk yang hodoh ataupun cantik. <guluh> ah dia balas orang ni. Waktu kata dajjal insem, kata <guluh> dajjal hodoh. Dia ni dajjal-dajjal ni benda alam ghaib. Dan dia kita tak leh nak pergi tengok. Dak, kalau benda ada senang boleh musyahadah. Pakat pergi tengok dulu, esok keluar keputusan. Comel ke dok? Mang. Ah ni ni terhenti atas nas. Jadi datang pada kita hadis hadis-hadis yang cerita kepada kita antaranya dalam kitab sahih bukhari muslim nabi kata inna inna innal masih ad-dajjal uh, a'warul ayn a'warul ayni uh, al yusra uh, maaf, al yumna maknanya sesungguhnya masih ad-dajjal ini a'warul ayni yumna mata sebelahnya ialah buta bila a'war makna buta dan Mata yang buta tu pula inabatan maknanya yang macam buah hanggu yang tergantung. Buah hanggu tergantung. Mata kita molek duduk sini ah. Mata dia keluar sebelah. Ha, jadi comel ke lah. Answer tak lah, gitu. Neh, mata buta sebelah, patu keluar pula macam nak tercabut mata. Comel ke huduh? Ha dah. <laughs> dah, apa ha, paham-paham diri. Tapi tak tahu nasib kalau nak kata comel lah tu. Nah, dalam hadis lain pula, belakangnya bongkok. Dan jarak antara kakinya lebar. Macam sepambok. Macam <gifat> kaki. Kita kaki rapat gini Ya? Ada jauh gitu. Tekang-kang macam tu. Faham lagi? Belakang bongkok. Dan ada hadis lain, mata yang sebelah tadi dia macam kecut. Macam buah kecut. Ha, comel tak? Huduh lah. Nah, ha, jadi jangan pandai-pandai. Benda yang alam wa'i, eh, kita nak nak, nak saji suka-suka kita tak boleh. Jadi haram. neh. ha. Bagi petugas-petugas kutip derma... ...endaklah buat uh, kutipan sekali lagi. Dah? ha, Kerana masih ramai yang belum sempat menderma... ...mereka minta untuk datang sekali. Sila bergerak bila-bila uh, masa. <coughs> Baik, kita teruskan dengan, dengan soalan. <coughs> Apakah hebah memerlukan persetujuan orang lain? Tak perlu. Hebah ni hak tuan harta. Mak kata, Kak Long, main rumah rumah hujan. Kak Long pun mari. Benda mak. Mak nak pergi rata ke Kak Long. Ha, nak pergi? Ha, ikut suka, mak dah harta dia. Nah. Ha, cuma, jagalah hati anak-anak yang lain. Kalau kita tak mampu nak pergi semua, sembunyi-sembunyikan dahulu. Okey? Ha. Bolehkah kau ada solat subuh belakang imam solat zuhur? Boleh. Saya baru jawab dalam Facebook saya. Boleh. Yang tak boleh, dua jenis mayang tak ada ikut. Imam semayang, gerhana kita semayang subuh balik awal. Faham lagi? Ha. Yang kedua tak boleh semayang jenazah. Nah, kita semayang zuhur, imam semayang mayat. Balik awal juga. Faham lagi jeng keren. Nah, ha, tak boleh. Lain boleh. Imam semayang sunat, kita semayang partu boleh. Imam semayang partu, kita semayang partu boleh. Imam semayang partu, kita semayang sunat boleh. Faham lagi? Ha. Mamun semayang partu, imam semayang kotor. Boleh. Nah, ha. kita tak tahu imam tu kotor. Apa kau kon sambut hari lahir? Pokoknya, bida'atun ja'idatun. Bida'ah yang diharuskan. Kenapa bida'ah? Kerana Nabi tak buat. Kenapa haru? Nabi tak larang. Okey? Mudah. Sipir kita. Baik. Kemudian, ada nyanyian, budak. Tengok apa yang kau nyanyikan. Allah selamatkan kamu. itu tu harus. Bang, jangan ikut orang kafir. Everybody to you. Haa, tu jadi orang-orang... Tiup-tiup lilin. jangan. Itu orang majusi. Jadi potong kek boleh. Islam benarkan. Eh, Dr. Ali Jumaah jawab dalam patua dia nak. Ha, lejenah patua al Mesir. Nah, harus potong kek. Eh, ha, ni letak lilin. Jadi masalah. Kalau cucu okey lah. Tiga batang lilin. Tiga tahun. Tok Wan nak nak. Nak nak buat juga. Tujuh puluh empat batang. Bang, ha, 74 batang Tok Wan. Dua kali tiup lari masuk dalam bilik. Menangis Tok Wan. Apa pasal? Tak tahu dia betul, -betul mungkin dia sedih kita tak pernah buat ko. Dia menangis masuk. Tak apalah -apa, kita makan dulu dah. Pak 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 Bini pun makan bunga-bunga tu. Kan? Ha, isak isak isak. Lah patut menangis Tok Wan. Gigi Tok Wan jatuh takik Nah. <laughs> Licin gigi isak. Ha. ini semua mengarut Jangan main-main lilin-lilin. Lilin boleh pasang. Lubuh kat tangga. Orang gelap nak naik tangga tak nampak. Boleh. Ha? Atas kek tak payah. neh Ha? Potong kek ini bukan hak individu atau budaya tertentu. Hak semua orang. neh Ha? Dah boleh-boleh. Boleh, -boleh, -boleh, -boleh lokek gambar-gambar atas kek. Boleh. Jangan gambar yang haram sudah. Dalam kitab Patuh Wajib Hajar. Boleh buat kek bentuk-bentuk. Tak ada masalah. Faham? Ha? Nak cucu kan? Minat Spiderman. Ha? Gambar Spiderman. Dia pun potong-potong. Boleh. Ha lagi? Ha Tok Wan pula. Tok Wan minat apa? Tok Wan minat Beyblade. Ha, ah gambar Beyblade. Faham lagi. Ha. Apakah Imam Mahdi daripada orang Melayu, Bani Melayu? Ha, tak pernah dengar kita Bani Melayu. Kan? Ha, yang ada dalam kita hadis-hadis sahih daripada keturunanku. Nabi ni orang mana Nabi? Orang Kuala Bila? Ha? Orang Jelebu? Faham lagi? Orang? Orang Arab, orang Mekah. Bani Hashim, Bani Abdi Manaf. Quraish. pang ah ha. jadi orang Melayu ni Quraish ke? bukan eh ha. jadi Imam Mahdi nama macam aku nama ayah pun sama ismu ismi ismu abi Nampak? ah ha. maksudnya namanya adalah namaku nama bapaknya nama bapakku apa lagi ah ha. keturunan sama keturunan aku nah dan hadi yang lain wajah tu wirid Rasulullah. Bukan sama. Ha, deh. Ini <gif> macam-macam mengaku Imam Mahdi. Muka macam orang bawa grek nampak. Eh, Imam Mahdi. Neh. <gif> ni yang pelik-pelik sangat. Dia tak ada cermin apa rumah dia. Hidung ada besar tudung botol Imam Mahdi. Bang, Kureh ni hidung ni panjang-panjang. Bang, -panjang. ada Imam Mahdi. Nah. Ha. Kulit macam Rasulullah. Dalam kitab apa benda ni? syarah uh, syarah syar uh, apa ni lah uh, syarah sunnah Imam Bagawi nah kulit merah ke kuning-kuningan nampak orang Arab neh uh. <laughs> ni muka macam bangla Imam Mahdi hmm. apakah hukum bersahabat dengan jin jumhur ulama melarang uh, kau orang eh kata dibolehkan dengan jin Islam uh, jadi dia khilaf ulama dah uh, tapi takutlah jin tu dia suka menipu jin kafir mengaku Islam kita kawan juga jeng dengan kita-kita. Nah, ha, dalam yang tidak jin pun nak habis orang kena tipu. Bang, tu yang kena tipu hari-hari, Mungkin kena tipu sejuta, aku kena tipu dua juta. Orang ke jin? Orang tau. Lah. Ha tu yang kita nampak tipu kita. Kalau tak nampak balik awak, lagi banyak dia tipu kita. Nah. Hmm. Bolehkah pakai susuk untuk selamat diri? Jawabnya Nabi tak ajar lagu tu. Selamat diri dengan doa, selamat diri dengan tawakal, selamat diri dengan si qalbi billah. Teguh hati bersama Allah. Tawakal dengan Allah. Banyak membaca doa. Ini pelik-pelik Melayu ni. Bodoh juga tak mengaji. Masuk hutan minta tolong dengan pastu. Pokok-pokok. Tok-tok tumpang lalu. Cucu tumpang lalu. Dia kata kat pokok. Pokok kata, tu jawab. Bila aku kahwin dengan Tok Wan Han? Faham? Ah tu bongok. <laughs> Nabi pesan. Kalau kita tak mau kena gangguan. Tak binatang ke jin apa. Baca. Allah ma'in. <tuh> <tuh> Allah ma'ala a'udhu bi kami Amal azir syaitan dan seumpamanya Aku minta berlindung denganmu daripada gangguan syaitan dan sebagainya Nah A'udhu bi kalimati laita mati min syari makhalak Wa min syari syaitan yu'ayin dhurun dan sebagainya Aku minta perlindungan dengan kalimah Allah yang sempurna Daripada segala makhluk yang jahat-jahat Ha, datang, jangan datang kepada aku Jin-jin, hantu kopek dan, dan sebagainya Jangan kacau aku Nah, ha, tu bacaan Kita tak baca Sampai kat pokok... Pusu-pusu... Pusu, -pusu, pusu tu... Tumpang lalu tu... <laughs> Comel tu dia... Pusu... Hukum oh, letak surat yasin bawah bantal bayi... Untuk elak gangguan jin... Dilarang... Diharamkan... Tak boleh... Yang boleh... Letak surat yasin... Tapi jangan bawah bantal... Bila bawah ditekan di sini... Tidak memuliakan Quran... Faham? Bukan tak marah. Jangan letak di bawah. Quran tak boleh tindih. Kita ambil Quran, kita letak kitab lain. Tindih lagu ni. Haram. Tapi duduk gini boleh. Berdiri. Ha. Tindih tak boleh. Ambil nak kunci kereta, letak tak Quran. Haram. Ciri mata, letak tak Quran. Haram. Kayu sugi, letak, letak, letak tak Quran. Haram. Tak boleh tindih. Dia boleh. Orang oh, lain duduk bawah boleh. Nak. Ha. jadi bila kita nak tidur, lepas, lepas, lepas baca, baca, mengantuk letak tepi bantal. Jangan letak bawah. Faham tak kira? Ha, ni letak bawah. Bapa letak bawah? Jin tak mari. Jin mari, dia mari pasal jin tengok tak nampak. Lindung bawah, bantal. Faham tak? Jangan tindih dia. Hurum bertekan atas Quran, haram. Apa beza zakat, infak dan sedekah? Zakat kewajipan harta yang ditentukan oleh Allah dalam Quran. Infak maknanya kita keluarkan belanja. Umum caranya. neh Ha, keluar belanja. Dan sedekah. Belanja yang kita beri secara sunat kepada orang yang miskin. Kalau dia yang wajib namanya zakat. Neh. Ha. Kalau orang tu tidak miskin namanya hadi hadiah. Kita beri benda yang sama. Contoh dua-dua ni benda ni sama. Iaitu sebiji ah uh, benda satu pen contoh dua batang pen. Dua orang kawan, seorang miskin. Yang miskin bila terima pen yang sama harga RM100 namanya sedekah. Orang kaya itu bila terima... namanya hadiah. Ha. itu beza dia. Neh. Ha. Orang bapa mertua tiri macam mana? Dia adalah ma bukan mahram. Yang mahram mertua kita saja. Hukum menyatakan belum tentu Islam itu lebih baik. Haram berkata lagu tu Inna dina inna Allah al-Islam. Allah kata agama yang baik. Isya Allah hanyalah Islam. Jangan kata tak tentu lagi. Tak boleh kata lagu tu Hukum bagi salam. Orang dalam tandas dan hukum menjawabnya. Orang serang buang air, buang air kecil, buang air besar. Jangan beri salam. Ada orang yang dimasuk. Dia tak ada orang tu tengah buang air. Assalamualaikum. Waalaikum. Buat apa tu? Buk, bang. Bang, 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 bang. Jangan, jawab. Dah buat kau awak tengah sakit. Neh. Ha, jawab salam pun terberok kau tu hmm. Jangan terlebih lebar pula. Hukum pakai minyak wangi yang mengandungi alkohol. Alkohol ni ada dua. Yang pertama alkohol metil, alkohol etil. Kalau yang metil lain, yang etil itu najis. Jadi baik, kalau alkohol itu najis, ada dua penangan ulama. Pertama najis itu dimaaf. Ah. Kenapa? Karena sedikit. Alkohol kalau ada. Nah, beli sikit hukumnya macam tak ada. Pada yang kedua tidak dimaaf ah, kerana masih banyak minyak wangi yang suci. Nah, dua-dua pendapat ini ada sandaran. Jadi bagi kita kalau nak ihtiyat, nak cermat, masa kita bekerja yang tidak nak mengerjakan solat, tak apalah pakai yang ada alkohol. Tapi bila untuk solat, jangan. Eh, supaya keluar pada khilaf. Al-Khuruj min al-khilafi mustahab. Keluar pada khilaf ulama itu menjadi sunat. Soalan seterusnya. Apa kaum perempuan di luar rumah pakai lipstik, pakai make up di rumah dia tak pakai. Ini perempuan tidak taat pada Quran. Quran kata wala tahuna illa libu ta li ta al-ayah. Jangan kamu kaum wanita memakai perhiasan atau make up atau menggayakan lebih-lebih Ataupun kamu seksi dan sebagainya... Melainkan untuk suami kamu. Untuk bapak kamu. Untuk bapak suami kamu. Untuk anak kamu. Untuk anak tiri kamu. Haa? Itu Al-Quran. Jadi kita terbalik. Duduk di rumah tak make up. Keluar rumah baru make up. Nah. Haa? Di rumah make up comel. Eh, di luar rumah comel. Kadang-kadang nak tengok orang mati. Oh, pakai gincu. Orang mati tu nampak tak kita? <laughs> nak tengok orang mati ke nak tengok orang hidup. Nah. Ha. Bukan kata ini bukan bukan salah perempuan ni. Nah, ni fitrah dia. Perempuan penyakit dia fitrah dia, dia suka dilihat cantik. Walaupun orang tak pernah kata, tapi dia suka dilihat. Batu dia kadang-kadang dia bercakap dengan cermin orang oh, perempuan. Orang oh, lelaki tak. Nah, nak tahu pentingnya kecantikan dalam dunia wanita, orang lelaki-lelaki ni cermin tak kisah sangat orang perempuan cermin ni. Cermin ni Tengok muka Nampak habis punggung-punggung Cermin Betul tak? Almari cermin Siap ada lampu Orang lelaki tahu. betul cermin tu Kena balik cermin orang isi di dia ni Cepet situ Mana macam dia Bobo nasi sikit belakang Pak letak kat tiang oh. Tu eh laki-laki Faham? -laki. Perempuan boleh tak beli cermin kecil macam tu Oh mengamuk hmm. ni guling-guling Betul orang orang Nah, ha ni kena cermin ni. Aku tahu aku ramah bini ni. Tengok situ. Tengok belakang, tengok sini, tengok. Banyak benda nak tengok. Cermin pula cakap, oh okey lagi. Sini tak tak turun sangat. Sini tak kepek sangat lah. Cermin. Hanya tipu bini kita. Hmm. Jadi betulkan balik. Wala tabarujna tabarujal jahiliyatullah. Jangan kamu bertabaruj. Jangan lebih sangat. Nanti kamu jadi tabaruj yang diharamkan. Kamu sudah disuruhkan Allah dengan perempuan-perempuan kapi atau yang jahil di zaman dahulu. Nah. Haa. Jadi start, mulai sekarang kita faham Islam bukan larang orang perempuan berlebih-lebihan Nak lebih power di rumah Nak aa, lebih gincu di rumah Lebih make up di rumah nah, eh, Di rumah lah kita pakai Undercoat Untuk apa? Untuk suami Bu'ulatihinna Untuk suami kita Sejelah dalam Quran Betul tak? Antara wasak, Bang, pukul berapa balik kuliah bang? Pukul 10 Saya sampai Pukul 9 Dum Kita terjun dalam kolam Mandi Bang. Ah, ha, buah sempur dua dalam satu. Dah dah buaya dan buah avocado. Tak. Ah, ha, masuk obat tiok. Nek sembuh bygone lifti apa semua. Mopiko apa semua sembuh belaka. Tahu tak? Ah, ha, masuk ni undercoat. Nek tiga lapis. Jotun, kangaroo, ICI. Bang lagi. Ah, ha, last kali sembuh clear. So, bagi kilat. Tahu tak? Baru masuk lifti, masuk blusher, masuk eyeshadow, eyeliner. Ni tarik sikit ni celok ni biar kona gini macam bini perang ha, ha, ha. untuk apa? untuk suami kita betul lah. tak? Ha, baru suami kita tak panjang duduk di luar kalau jadi imam pun baca surah pendek Pak lagi tak baca dah surah, surah panjang pasal apa? pasal isterinya pandai menggayakan diri dah di rumah ha, tu imam-imam sekarang baca panjang wirik panjang doa panjang zikir panjang Kenapa? apa? kerana ada masalah bini dia Bini dia tak pandai lagi menggayakan. Bini ramai-ramainya pakai baju kelawar. Pakai baju kelawar. Orang lelaki-lelaki cukup benci tengok orang, -orang perempuan pakai baju kelawar. Pakai baju kelawar tu lah. Tu rumah. Muka dia lah macam kelawar. Nah. nah, ini masalah. Nah, nyanda. Ada kembang ni. Kembang ratung tu rumah. Nyanda kat dapur gas. Nah, tu imam tengok. Hmm, Dah sting. Bang, sambung balik tahlil. Nah. Bang lagi. ah, ha? tu masalah. Hmm. Bila nak pergi jalan? Oh, lama comel-comel. Bila nak pergi uh, Oh, pakar lawa-lawa. Nak pergi tengok orang tunang? Masuk lipstick. Nah, nak pergi tengok orang sanding? Habis, ni cak habis muka-muka. Baju pun lawa. Bersulam begitu-begini. Habis nak kena beg tangan, nak kena matching dengan apa ni, tudung. Nah, kalau ni pale... ni pale... Kalau ni dark brown, dark brown. Oh, jangan main. Hijau pala beruk, Hijau pala itik. Hahaha... jangan main. Tapi duduk di rumah ada lah tu. Tak ada. Kita tengok nak terbuntah. Tengok. Nah. Ha. Di pejabat lawa dak bang? Oh lawa. Bang, ha? dia masuk tu bau dah wangi. Buka pintu dia. Oh sedap ah. Pengarah tegur. Caumenya Ci Ani kita. Ciani Ani jawab, tengok orang lah. Bang, ha? Laki di rumah tu kesian kena zalim. Di rumah ni bini kita ada pakai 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 sedu. Ada di rumah pakai shadow? Tak ada. Benda kata ni. Sisi ikan khisi Man, ha. Ha. sisi ikan sekeping tu. Atas bibir tak ada listrik. Nyoh ada. Dua kukuh Faham? Ha. Baju dah lah tak pakai. Baju kelawar terbalik pula tu. Mana? Rambut pun macam kabai nah. Tapi bukan hak ni lah. Kau boleh pilih juga. Dah. Soalan seterusnya. Kita ada beberapa minit saja lagi. Hmm. Apakah hukum kerja membakar mayat orang kafir? Eh, tak boleh. Haram dibakar mayat. Jadi jangan kita terlibat benda-benda yang haram. Tak boleh bakar mayat. Terbakar lain. Eh. Masih terbakar. Faham? Jangan bakar mayat. Haa. <tuh> Kita buat ajak kerja lagi ni haram. Lah. Apakah pandangan Islam tentang pembedahan mayat post-mortem? Saja-saja belajar macam ni hukumnya haram. Tapi keperluan itu dibolehkan. Contoh dalam kitab-kitab lama kita kitab, -kitab turun kita untuk talaki. Jika kalau perempuan itu mengandung ada anak di dalam dan mati. Dan anaknya disahkan hidup. Maka dibenarkan belah perut mak. Mayat itu sakit lah. Tapi menyelamatkan nyawa anak dalam kandungan. Nampak lagi? Ha, itu boleh. Ne? Ha, dia ni macam-macam ni. Jenis derma organ dan sebagainya. Kalau orang pandai se dalam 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 internet, tengok cara dia ambil organ mayat. Oh dah siap ambil organ mayat. Nak dia buat lebih kurang ni. Eh? Katok ni, tok tok atas dada dengan dengan paha. Pecah dada eh. Ambil ambil apa ni? Uh, jantung apa semua. Kemudian kulit ni dia letakkan mayat atas macam pangking gitu. Dia ketam macam makita. Kulit tu akan keluar. Merah jadi daging. Pek, pek. Dapat licin. Tak? Nah, lepas tu semua tulang ambil, dia masuk PVC. Untuk jadi kerah, jahit balik untuk mudah urusan ke bumi. Oh, masalah. Nah, ha, Nabi haramkan kasru azmin mayyit nampak ka kasrihi Nah, menyakitkan atau mematahkan tulang mayat sama seperti kita sakitkan dia ketika hidup. Ha nah, ni masalah. Okey. Ha, Hati-hati Biar-biar berkeperluan betul Dia perompak penyamun Dia ragut perempuan Curi rata dan suara Polis kejar Dalam lari dia takut dia tangkap ha, Dia telan Bila telan, mati ha, Bila mati Kalau kata perempuan tua gantai Saya nak balik gantai Maka dia belah badan pencuri tadi mayat Pokoknya tidak berusaha Kerana kembalikan harita orang Itu contoh-contoh Soalan seterusnya Sikit lagi Apakah kedudukan maknya dalam Islam? Maknya, maknya ni gini. Kalau Allah jadi, hukumnya harus. Kalau dia yang buat, hukumnya haram. Nampak? Haa, ah, tak boleh. Laknat, Allah laknat. La'anallahu Allah hurrijala nabi nisa. Nabi kata, Allah laknat. Orang perempuan ni, orang laki-laki yang tigu-tigu nak jadi perempuan. Okey? Ah. Kalau Tuhan jadi, lain. Mana? Khunsa. Itu Tuhan buat. Bang, kita tak boleh marah. Apa makna khusa? Man lahu farjan. Orang yang ada dua kemaluan. Yang berbezalah. Ada zakar, ada parat. Nah, ada angry bird, ada karipap. Dua-dua ada. Itu lain. Itu dipanggil khunsa. Kalau yang pakai belah perempuan, laki-laki tak pakai, aksesori saja, pokoknya khunsa, wadah, wanita. Nah, hidupnya wanita. Nah, kalau hak perempuan tak boleh pakai, laki-laki boleh pakai untuk kencing dan sebagainya. Dia pakai khunsa, wadah, lelaki. Hidupnya lelaki. Faham lagi? Ha, kalau dua-dua boleh pakai. Tadi sebelum maghrib, kencing kot perempuan. Ha, lepas maghrib, kencing kot angry bird pula. Eh, dua-dua boleh pakai. Ah, ha, itu dia panggil khunsa muskil. Ah, ha, nampak? Ha, itu Tuhan buat. Ni dah, kita laki-laki kawan geng-geng -gen pondan nak jadi pondan pula. Tak boleh. Nah, Allah tak suruh lembut tubuh badan. Allah suruh lembutkan hati kita. Nah, Tapi kalau buat-buat, tu haram. Tak buat lagi. Ada orang laki-laki jadi lembut. Itu bukan dia buat. Saya ada kawan, laki-laki, jenis lembut. Kerja hotel ni dia tukang masak atas baik orangnya dia memang lembut kalau cakap dengan saya tepuk-tepuk belakang ustaz ustaz bangun dari kecek lagu tu anak 12 nah dua belas anak lembut kena ke dia ha? Nah. kita misal macam tanduk lembu seorang anak nah. apakah hukum perempuan hantar jenazah ke kubur baiknya jangan hantar tengok dari jauh sudah memadai bila orang balik semua petang pergi tengok kubur mak faham lagi tu cara dia kerana apa? Masalah. Perempuan bermasalah. Nah, ramai orang bawa mayat, jatuh mayat. Tengok perempuan, tersepak waktu nisan. Faham lagi? Hmm. Orang nak semayang mayat, naik tanah rumah. Perempuan, dia tak lari duduk tepi dinding. Macam-macam bersipur tepi dinding berat tu. Orang semayang, tengok dia. Allahu Allah. Akbar. Allah. Penuh depan bincu pun semua. Tak? Nah, jadi pening tengok perempuan, rokok. Allahu Allah. Akbar. Mayat-mayat je. Apa boleh kita pakai rantai untuk tujuan sukan? Untuk menaikkan prestasi. Boleh ke naik prestasi pakai rantai? <tuk> dia lari 100 meter pakai rantai tekok. Sebab apa? Lari jadi laju. Pelawak pula ke tu. Nah, ah, tak. tidak menghalalkan cara. Boleh rantai ni boleh ketika memang darurah. Contoh askar. Dia masuk. Dia buat operasi dalam hutan. Kalau terbunuh tinggal terkorok pun semua tak ada bukti. Ha, dia ada rantai di letak nama kamen ni, nama bateria, nama bawa askar. Ha, itu dia haruskan syarak. Faham? Itu bukan perhiasan. Orang haji pakai rantai di lengan. Tak. Ada berlaku kemacam ramai dulu. Tak. Dalam terowong dan sebagainya. Tak cam. Mayat orang-orang jelebu tanam kat dulu. Republik Kongo. Tak. Tak cam. Tak. Kesian lah. Nak pergi Di Republik Kongo. Tak. jadi pakai rantai lengan. Itu harus. Yang ketiga rantai polis. Nanti harus tu. Orang tak boleh bagi pakai kat kita tu. Tapi dua ni pakai rantai tu. nah, tu harus. <laughs> nah. ah, ha. ini laki-laki pakai rantai. Jadi jadilah kita tengok ramai orang pula pantai barat. Belah belah pantai Zimo tak ada. Laki-laki pakai rantai tekok pun tak ada. Nah, tapi kalau belah Johor, belah Negeri Sembilan Melaka ramai. Minta maaf lah. Nah. jadi biarlah orang perempuan pakai. Nah, laki-laki tak payah pakai tu. Pakai pakai benda lain hak tidak diharamkan. Apakah hukum kita kutip anjing dan kita bela? Jawabnya tengok tujuan bela. Kalau kita beli tu kerana dibenarkan syarak boleh. Apa benarkan syarak? Jaga kebun. Contoh ada kebun durian. Kebun durian takkan belakang rumah. Biasanya di bukit-bukit. Dia curi dia orang. Betul tak? Ha, kita duduk jauh 15 kilo kebun durian. Curi dia orang lah durian. Nah, ha, musang king, musang queen apa semua. Pakai jaga. Jaga tak boleh. Pakai jaga. Sekuriti tak boleh. Pasal pagi-pagi jaga minum air. Mulut bau durian. Faham lagi? Tak ha, nampak Ada masalah jaga ni. Nah, ha, dia letak anjing ha, kan bela anjing kita kutip anjing itu nak jadikan untuk jaga kebun itu harus nabi sebut dan jelas boleh faham tak ha, boleh di, di Johor ada sekolah anjing ada ada ada, ada, ada kolej anjing ha, anjing biasa-biasa kita beli kalau kata rock tu kalau hak, hak bodoh tak masuk sekolah seribu je sekolah masuk sekolah tu keluar lima ribu nampak ha, biasa orang bela tu anjing letak dekat pagar-pagar kebun-kebun tu nah, Orang jenggol. Oh! Bergegar lari terus. Faham? Oh, lari ni. Ah tu, mahal anjing sekolah. Duduk kita macam tidur. Mul pekang pagar je. Faham lagi? Ha. ha. Ah tu baru boleh. Bela sebagai pet, sebagai binatang kesayangan. Oh, nah satu hari hilang satu besar bukit hut pahala. Ah tu ulama haramkan bela sebagai binatang kesayangan dalam rumah. biar dia tujuan, bela anjing. jaga kebun. Nak iringi kambing. Kita ada kambing. Seribu ekor, lima ekor. Memang pakai anjing. Jangan kambing. Anjing kambing sekor, anjing 9 ekor. Faham? <laughs> Nampak? Ini payah kita nak iring. Nak guna anjing. Gunja anjing cerdik ni. Dia iring. Iring, masuk kandang. Iring, pergi makan pada ragu. Itu dia bolehkan. Soalan seterusnya. Uh, Apakah hukum laki-laki pakai emas putih? Emas putih ni emas lah. Tak boleh. Ah, uh, pasal dia emas. Nabi angkat emas pada tangan. Nabi kata, "Hadza haramun li dhukuri ummati wa halalun li inajihim. Ini emas haram untuk umatku yang laki-laki. Halal untuk umatku yang perempuan. Nah, ah jelas di situ. Emas putih ke emas kuning ke emas hijau ke emas oren haram. Nah, kalau bukan emas nama saja tapi bukan emas, pokoknya harus. Apakah hukumlah perempuan pakai inai bercorak? Ah, ha, berbunga dan sebagainya. Dia gini, kalau sampai sampai sama dengan pengantin-pengantin orang kafir buat, hukumnya haram. Man tasyabaha bi qaumin fa minhum. Barang siapa yang tiru sama dengan budaya bangsa lain, itu termasuk mereka dah. Tak, nah, kalau orang Hindu, dicat habis ni gambar-gambar ni, macam-macam rama-rama dah berurang dah macam-macam penuh di lengah. Siapa yang pengantin Islam buat lagu tu, haram. Berusaha tak Dia inai ni asalnya tahmirul asabi' Memwarnakan, memerahkan jari saja ia juju Nisa sah harus bagi wanita mewarnakan saja yang kita buat tahun 80-an ingat tak saya budak-budak tu tengok orang perempuan kahwin tahun 80-an dia inai dia gini jari saja seruas betul tak warna merah tapi dia makin upgrade 90-an dua ruas 2000 millennium Setapak tangan gitu celup dalam inai tang tak betul tak 2010 sudah lukis-lukis dah Nah, atas tapak tangan. Sekarang separuh jari. Ada tiga jari dan sebagainya. 2020, ni sekarang ni. Eh? Ni penuh sampai ni. Habis gambar. Burama-rama apa. Itu haram. Jelas haram. Yakin pun keluar patuah haram. Itu sudah pengantin agama Hindu. Nah, kita agama apa? Lakum ni, nukum. Itu kamu agama kamu. Wali adin. Kami agama kami setakat ni jangan buat. Tuan tak? Kamu jangan lebih-lebihan. 2020 ni habis tiap-tiap dia tulis. Faham? Lari terus pengantin tengok. Bapa lari? Bukan bini aku. Dia ceka nah. dia. Nak? Ha. Itulah penyakit. Nak? Masyarakat disuka makin lama makin teruk. Nah, Tengok pengantin perempuan dulu akad nikah. Laki-laki. Dia duduk ke mana pengantin perempuan? Dalam bilik. Dia tak nampak dia. Tahu tak? Tahun 90-an. Kepala dah keluar bilik. Punggung masih dalam bilik. Aku tengok. Satu-satu tengok. Millennium. Tahun 2000. Dia sudah di luar bilik. Tapi dekat lagi dengan pintu bilik. 2010 belakang pengantin laki-laki. Betul tak? 2020 pengantin perempuan duduk atas riba juru nikah. Dah, makin keluar makin keluar makin keluar makin keluar. Faham tak? Ingat tak batal sembahyang tahun 80-an? Macam mana? Pengantin laki-laki lepas kahwin masuk olah tangan pengantin perempuan cium tangan suami dia. Itu batal wudu. Adat batal wudu. Faham? Tahun 90-an pengantin perempuan keluar kat langsir. Olah tangan aku lah tu. Tahun 2000 pengantin perempuan dicium dahi. 2010 dicium pipi. 2020 jimak depan tok imam. Tahu tak? Makin lama makin teruk, makin lama makin ganas. Nah, itu kejadian manusia. Hmm. <guluh> Bagaimana nak ngikut ni tengok kenali pengikut Syiah. Ah <guluh> oh, Syiah pula. Syiah ni kalau di Semayan dia, tu lah, <guluh> dia tak tu ah bawa Nah, tu tak bawa kerem. Biasanya tanah Karbala. Karbala ni sebuah daripada negeri. Kita panggil negeri ya. Nah, ha, negeri Melaka, negeri Sembilan, negeri Johor dah. Ha, di Iraq ni dia ada negeri dah. Negeri Baghdad, negeri Karbala, negeri Khorasan. Macam-macam. Jadi -macam. Karbala ni selatan Baghdad. Nah, ha, jadi di sini terbunuhnya cucu Nabi Syedina Hussein. Lalu ditambah-tambah gangguan pula dengan hasutan orang Yahudi. Dilebih-lebihkan pula sampai tanah Karbala itu lebih mulia daripada tanah haram. Ha, lebih mulia daripada tanah haram Mekah Madinah. Aduh syia pelik Neh? Ambil tanah tu zaman dulu Letak dalam uncang Dulu dia letak uncang Ini cerita ke 400 tahun dulu Letak dalam uncang Buku lagu tu Tak tarik tali Bila nak semayang Buka cuar Atas jadah Sujud tak tu Habis kutip balik Ha lah Tapi lama-lama semayang Kutip tak habis Nah, ada tiga bulan Habis licin Padahal dah Bukan buka bulu kutip Habis Ha Ha Gigi cari yang lain pula dia dikeraskan. Ha, ni kena tahun 40-an, 30-an, dia simple, dia keras dan tak lawa. Dia kerepok-kerepok macam tu. dah cantik dah, dah mahal. Dia ada yang orang koprak-kopraknya, dan hill dan sebagainya. Pang, ah, mana LV. Nah, ah, oh, dah pagi tu sekali, bodoh. Nah, jadi bawa keluar. Jadi, pilih siapa pergi di Iran, semayang dan sebagainya, dia akan ada orang bawa benda tu. Dia letak, letak, letak. Sujud kena duduk satu. Sujud itu, semayang itu diterima Allah. Ha, itu masalah. Ha, itu boleh kenal. Kalau letak su, buah keren lagi tu, itu, itu syiah. Tak, dia tidak syiah. Dia ikut-ikut saja. Ah ha, ikut pun jadi syiah. Faham? Ha. baik, selesai masalah tu. Adakah semua pengikut syiah itu sesat? Ulama berkhilaf. Atas dua pandangan. Pendapat yang pertama, semuanya kafir. Pendapat yang kedua, jumhur syiah itu kafir. Ada dua mazhab syiah saja. Islam, Fasih. Ha, itu perkhilafan mereka itu. Bagi mereka banyak benda yang tak betul Antaranya Quran yang kita baca ni Bukan kalam Allah Quran betul ada dengan Imam Mahdi Ada di tangannya ha, Ini masalah Jadi masalah hmm. <coughs> Baik Benarkah ada sahabat melakukan nikah muta'ah? Jawabnya Tidak disebut sahabat-sahabat tertentu Cuma sahabat meriwayatkan dalam hadis sahih Awal Islam kami dibenarkan mutaah kemudian Nabi mengharamkannya dalam Sahih Bukhari Muslim sampai hari kiamat. Soalan seterusnya, siapa yang letak label? Ah ha? itu ada Ahli Sunnah, ada Wahabi, ada Mu'tazilah dan sebagainya. jawabnya tak ada orang label, mereka yang label diri sendiri. Bang, Nabi sebut dalam hadis antara 72 33, 73 golongan satu masuk syurga. Nabi jawab dengan dua jawapan. Daripada 4, 15, 14 hadis, 15 orang sahabat. Nabi jawabnya dengan ma'ana alaihi washabi dan hadis yang lain al-jama'ah. Jadi ahli sunnah wal-jama'ah. Siapa yang mengaku mereka wahabi? Itu pengikut wahabi. Mereka mengaku mereka adalah pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Bukan orang label. Faham? Dia yang label. Faham? ah ha. Syiah. Syiah mengaku dia syiah. Dia bukan orang label. Nampak? Ah ha, dia yang label dia kata kuna syi'i, kami syiah. Dia yang label bukan kita kata. Nampak? Ha, Mu'tazilah, Qadariyah dan Jabariyah dan sebagainya, mereka tidak mengaku ahli sunnah. Mereka kata nahnu nampak Kaumun najiyah. Kami kaum yang najiyah, yang selamat. Nampak? ah ha, bukan label, tak ada label-label pun. neh ha, dia yang labelkan dirinya sendiri. Adakah syarat nak menikah lebih dari satu mesti mampu pendapatan memberi nafkah? Ha, ini ha, baru soalan. <coughs> Baik, bila kita nak kahwin, kita akan dapat borang poligami. Borang itu dia akan tulis pendapatan. Kita pun tulislah pendapatan. Dua ribu setengah. Ha, tak ludus nanti. Faham lagi? Ha, kalau di Terengganu, dia tulis itu, dia kena pendapatan lima ha, ribu ringgit. Ha, boleh kahwin yang kedua. Pang, lima ribu ringgit. Nak kahwin yang ketiga, lapan ribu ringgit contoh. Nah, kenapa benda ni? Kedulu tak penting pun. Kerana sekarang, ramai suami tidak tunai tanggungjawab. Pang, nah, tak ada yang salah jawab agama. Ramai nak tak tunai tanggungjawab. Pandai kahwin je, duit tak bagi. Pandai kahwin je, guna duit bini. Tahu tak? Yang tak ber bermadu, seorang bininya. Tapi dizalimi bininya. Tak, nah, bini buat kerja, duit dia ambil. Tahu tak? Ini tipunya bini, tak bayar mas kahwin dan sebagainya. Cepat terajang tendangnya. Nah, ni maki hamunnya. Ha. Jadi, nafakah itu perlu. Yang wajib, nafakah. Kerja tak wajib, nafakah wajib. Tak kerja boleh nikah, asal beri, nafakah. Faham? Ha, jangan tak beri nafkah. Nafkah itu wajib beri. Nah, tiga perkara sampai mati kepada isteri. Sekali pun isteri itu mahal gajinya. 800 ribu gaji bini. Kontraktor. Ha, Laki dia ratus ringgit saja Konduktor Wajib juga kena tanggung Bini dia Tiga perkara Makan minum Pakaian Dan tempat tinggal Makan minum dua kali sehari Yang mengenyangkan dengan air Pakaian sekurang-kurangnya Dua pasang setahun Dan rumah siap dengan kelengkapan Yang sekadar patut Untuk seorang manusia Nampak? Sambung rambut Kuku Bulu mata Adakah salah-salah mereka Tanpa menanggalkan perhiasan tersebut Orang perempuan dia pakai bulu mata palsu. Hmm, baru ni gigak orang ni kau. Ha, <guluh> perhati naik duduk atas pelami tu. Nak, ha, kita makan je lah. Nah, dah ada ramai, dua tiga orang berlari naik. Ingat ke, asiden ke apa? Pengantin perempuan tercabut bulu mata. <guluh> tak nak masuk dalam mata. Nah, ha, dah bulu mata macam perakak tikus, satu. <guluh> ha, lagi apa-apa, jadi kalau dia tanpa lagu tu, memang terlekat di atas bagian hujung kelopak mata. Dia ambil uduk tak kena ha? Air bila air tak sampai bagian yang zahir tak sah wuduk. Ha, ada pun rambut tak ada masalah. Rambut ni wam sahu kena rambut pun boleh, kena kulit kepala pun sudah memadai. Neh. Ha. Wanita hamil satu bulan. Tarikh pernikahan. Hasil dari perbuatan zina dengan pasangan yang dinikahkan. Dan melahirkan anak perempuan dimintikan oleh suami. Bila anak boleh dewasa dan ingin berkahwin, boleh kasih bapa menjadi wali. Baik, bila berlaku perzinaan, lalu berkahwin. Tengok, kalau anak itu lahir enam bulan ke atas dari tarikh kahwin, maka dibinkan kepada suami. Kalau anak itu lahir tak sampai enam bulan dari tarikh perkahwinan, ...dibinkan kepada mak atau Abdullah atau ikut endowment jenai-ai endowment perkahwinan ikut negeri setempat. Soalan seterusnya. Jatuh talaklah suami cerita tentang kawannya? dia telah bercerai untuk tujuan mengikat wanita tersebut. Jawapannya jatuh talak. Dia talak ni dia kalau kita sungguh pun jatuh. Dan bergurau pun jatuh. Dan berlakon filem drama pun jatuh. Dalam drama orang tanya, ...Mak, mana bini mu lama tak nampak?" Dalam drama. Dalam drama tu juga Mak jawab lah Aku telah cerai bini aku Dah tu ha, Jawabnya Jatuh bininya yang Bukan drama yang di rumah ha, Jatuh eh, Jatuh talak Pelakon drama datang tak majlis ilmu Tak datang ha? Dia punya nasib eh? Tak betul aku tak mari mengaji Tahu tak Dia mari mengaji Tahu lah hukum Tiga perkara Nabi kata bergurau pun jadi Sungguh pun jadi Yang pertama nikah Yang kedua ke cerai Yang ketiga rojok ada hadis yang lain dua perkara lagi iaitu perkaraan murtad dan yang ke yang kelima uh, a hamba. Itu hadis lain. Neh. Uh, jangan bergurau. Neh. Uh, saya telah ceraikan isteri saya dengan satu talak. Kad. Ha, tu action tadi, faham? Jatuh isterinya yang di rumah bukan yang dalam drama. Kalau ada isteri, tak ada isteri saya jatuh. Neh. Ha, uh, jatuh. Kalau ha? talak tak ada tiga, jatuh tiga. Isteri pelakon drama tadi. Okey. Ha. Isteri dalam drama jatuh tak? Lah. Tak jatuh lah. Bukan bini dia. Faham lagi? Bini hak akad nikah hak sahih di rumah tu. Itu jatuh talak. Ramainya isteri pelakon drama jatuh talak. Betul tak? Lah? Ha. Dan nak kata warna? Padan muka lah. Ha. Siapa suruh tak mengaji? Makan banyak macam lembu. Mengaji tidak. Nah. Tak? Pakaian, darah, basuh dah tak hilang. Hukumnya di maaf. Ah. Contoh, darah lah. Ditampol di bini, darah lelaki. Nangis, kena di baju, basuh, basuh, basuh. Tak hilang. Ada lagi mana mana Carat telah basuh dan telah digonyong-gonyong. Masih kekal lagi warnanya. Maka hukumnya di maaf. Ah. Soalan seterusnya. Kita pernah mengambil barang orang lain. Tapi tak pasti orang. Kemudian niat sekadar sedar atas kesalahan. Nak pulangkan balik. Cara mana? Taubat tak lepas ambil barang orang. Lepas tu dosa kita dengan Allah mudah. Dia berzina banyak kali dah. Dengan laki-laki dalam 40,000 ribu kali. Sekali minta ampun, Tuhan ampun. Ha. dah dadah 30 tahun. Sekali minta maaf, Allah ampun. Tapi kalau ambil harta orang, tak boleh. Selagi tak hantar balik atau bayar balik, Tuhan yang halal, tak terima taubat. Walaupun taubat dalam Kaabah menangis keluar ingus darah. Ha, tak boleh. Harta orang, tak boleh. Kena bayar balik. Baik, dia sudah ambil dan dia sudah menyesal. Tak boleh. Awak taubat di mana tak terima. Awak kena hantar balik harta tu kalau ada lagi kepada tuan dia. Kalau tak ada dah kena ganti harga semasa. Dulu awak ambil harga lain. Contoh dicuri harta tu. Dicuri lem, uh, lem, uh, lembu. Bila curi tahun 40-an. Masa lembu harga RM30. Dia tak boleh di bayar RM30. Kena bayar RM3,000. Harga sekarang. Nampak? Oh. Kalau mati dah tuan, kena cari waris sampai jumpa. Kalau tak jumpa dah, Faham? Kalau terlalu lama Maka disedekahkan niat sebagai pembayar hutang Dan berdoa agar Tuhan dia halalkan Perbuatan kita di Padang Masya nanti Soalan seterusnya Wanita pakai make up halal Pergi majlis ilmu bersolat Tanpa bersihkan make up boleh atau tidak Jawabnya syarat sah wudhu Jangan ada ada manik Ada penghalang antara air kena anggota wudhu Jadi kalau lipstick Memang tak sampai air Lipstick, blusher, setengah-setengah apa ni foundation ha? Nah, dia menghalang air sampai ke pipi sampai ke kulit tak halang tak ada masalah kalau bedak orang tua-tua tu biasanya tak apa macam bedak sejuk kan dia ambil tu air ganyeh ni ni pasu lepak lepok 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 ah ha, tu orang tua-tua tu, bila kena air dia tangga. nah ha, ini tak tangga. listrik tu banyak buat daripada gelatin pun ada daripada lemak sayuran dan minyak kelapa sawit Ah ha, palm oil ha, Ah yang babi pun ramai lipstiknya daripada gelatin babi. Tengok tak? Haa. Orang comel mulut babi. Faham? Pasal apa? Jelatin lipstik dia ada tulis gelatin babi. Bukan semua, kena tengok-tengok dulu. Faham lagi? Haa, ini masalah kita. Soalan seterusnya. Kita ada masa 5 minit dan 3 saat saja lagi. <tuh>. Letak nama ayah pada anak angkat. Mana boleh? Dosa besar. Nah, tak boleh. Jangan kita bangsakan bangsa uh, anak keturunan lain kepada kita atau kita nafikan nisbah nasab orang lain yang kita tak suka. Ha. Tabani fil Islam ya juz. Harus kita ambil anak angkat dalam Islam. Yang haram tukar nama bin dan sebagainya. Nah, haram dosa besar. Soalan yang ketiga sebelum akhir. Boleh tak kita keluar daripada grup, left group lah maksudnya. Ha, atau kita block. Kerana banyak kadang-kadang keluar video gambar maksiat. Boleh. Ha? Nah, kita bukan benci kawan-kawan kita. Kita tak mau tengok benda-benda yang dilarang oleh Allah. Nah, pelik-pelik dia -pelik lah ni. Hmm. Orang tua-tua pun bodoh kok. Nampak tak dia? Kita lah ada grup. Saya banyak grup. Ada 163, 64 grup gitulah. Tak ada nak scroll. Grup saja. Orang yang masuk kan? Tapi tak pernah left group selama hidup. Ha. Cuma kita tak masukkan lah. Kita acih lah. Semunyi-semunyi kan? Yang kita tengok ni grup. Grup orang tua-tua. Grup orang pencin. Orang umur 60-70. Gambar kopek perempuan juga. Ini masalah ni. Orang tua-tua ni. Tak. Ha, dia bukan sebenarnya. Dia bukan nafsu dia lagu tu. Apa yang dia dapat ya daripada tu. Dia dia send. Ya. Dia dia panggil. Dia forward. Ha. Ini penyakit. satu penyakit. Yang penyakit yang kedua. Gila forward. Ha, nampak. Ha, gila share dia panggil. Ha, tu artikel agama. Dia tak baca. Dia forward ya. Kita kata menatang ni hari-hari. Atau aku hadis Nabi. Dia kuliah tak pergi. Masjid tak sampai dia kata Tapi artikel hari hari-hari ini masalah kat ni. Mentaliti dia panggil. Nak? Ha, dia pun tak baca. Jadi kadang-kadang tu benda yang masalah hadim hadi palsu dan sebagainya. Nak? Ha. jadi satu peringatan lah. Untuk pengguna-pengguna WhatsApp dan sebagainya. Sekarang ini mereka syarikat-syarikat telefon menggunakan konsultan. Untuk melariskan penggunaan WhatsApp. Mereka mengupah konsultan mengarang cerita-cerita yang, wakil, yang berkait dengan keadaan sekarang. Nah, banyakkan benda agama. Nak kenal dia, perniagaan ini di belakang, di bawah. Jangan jangan kedekut, jangan bakhil. Sharekan sebanyak mungkin. Sharekan artikel agama ini kepada selama yang mungkin. Kepada seratus-seratus menjadi sibu. Itu semua perniagaan. Soheh perniagaan. Faham? Nak melarikan wasat. Tokeh teknologi sini, syarikat-syarikat mereka tidur saja satu juta satu malam untuk. Dengan kita duduk share artikel agama. Artikel agama yang benar-benar betul, dia tidak ada sila share kepada rakan anda. Faham tak? Dia wallahu alam ya bawah. Faham tak? Ini berniaga. Benda tu betul, tapi separuh daripadanya benda tipu. Maksud tipu ini benda yang salah. Hukum yang tak betul dan sebagainya. Soalan yang terakhir pada pagi ini, soalan yang ke-95 saja. Jadi ada baki lagi, boleh tak lain jawab. Kalau bagi saya, saya jawab, saya jawab dalam internet. Hmm. <coughs> Apakah hukum pengesan besi? Dijumpai rantai emas tertanam. Kita ambil emas itu. Penuntut agama cintakan Habib. Suka mengaji Quran. Cuma suka dengar lagu heavy metal. Adakah dibolehkan? Ha, itu lagu. Ha, dia tak apa benda lagu pula. Soalan tak Dia ni suka zikir-zikir. Suka syekh. Suka Habib-Habib dan sebagainya. Tapi dengar pula lagu heavy metal. Baik. Dia lagu-lagu ni asalnya tidak haram lagi yang jadi haram bukan dengan alat muzik yang paling kuatnya dengan lirik. Banyakkan lagu trash metal, underground metal, hardcore metal, lagu punk metal, banyak lirik-lirik yang haram. Haramnya termasuk mengajak minum arak, mengajak buat maksiat, mengajak berzina, memuji perbuatan dosa. Kalau yang death metal dan sebagainya Menapikan ketuhanan dan sebagainya. Ha jadi kita kena pandailah English nak tengok benda lirik dia. Nak takut dalam heavy metal itu ada perkara yang mengajak minum arak dan sebagainya maka perbuatan kita haram. Nah, satu lagi kalau kita sebenar-benar akan sukakan Habib, kita akan sukakan apa yang dia suka, apa yang Habib tak suka. Habib suka dah heavy metal. <laughs> Jadi kenapa kita pergi suka heavy metal? Maknanya kita tidak cinta Habib. Kalau kita cintakan seorang perempuan, betul-betul cinta. Kita akan tiru semua yang dia suka. Dulu kita suka makan nasi lemak pagi, sekarang kita sudah jatuh cinta dengan seorang perempuan. Kita dah sudah tukar pagi kita suka makan laksa. Karena kekasih kita yang duduk di Nilai suka makan laksa. Itu tanda orang betul-betul cinta. Betul tak? Dulu kita malam-malam kita pakai baju Melayu nak tidur, tapi kita dah tukar. Kita sekarang sudah pakai baju kelawa. Ha? Faham? Sebab kekasih perempuan kita suka pakai baju kelawa. Itu tanda orang cinta betul. Apa yang kekasih kita tak suka, kita pun tak suka. Faham? Dulu kita suka makan apa benda ni, apa benda cok kodok. Jeput pisang. Ha? Oleh kekasih pun faham, kita tak suka, kita pun tak makan sekarang. Itu tanda orang benar-benar cinta. Ha, jadi, bukan kata salah. No. Ha. Dan soalan yang terakhir. Dia ni guna pengesan besi. Ini banyak berlaku sekarang. Ni, di Port Asia ni kita tengok ramai orang. Di Tengganu ramai, di Kelantan berlaku, di Pahang berlaku di uh, desa berlaku nah bila siang orang duk kumpul ramai-ramai bu -ramai. nah duduk atas tikor macam-macam family lah beribu orang nah berlari dan sebagainya malam rupanya ada orang kesan dengan besi alat pengesan besi ning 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 dia dapat rata budak jatuh cicing tercabut nah walaupun bukan tiap-tiap malam tapi ada keuntungannya Faham tak lagi? Eh? Kan tempat orang berkaitan orang ramai. Mandi ada tercabut atas dan sebagainya. Nah, duit-duit jatuh. Mereka ambil malam. Sekarang sudah popular. Tak pernah dengar sini. Ha, dia kutip, dia pakai alat. Alat tu murah je, ya? beli dekat order online je. Ya? 280 eh? Ni, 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 ni. Kalau orang mahal lagi, emas, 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 emas. Mahal lagi. Ha? <laughs> nah. Ha, jadi dia ambil jual. Hukumnya haram. Semua tu makan haram. Bagi ke anak bini, makan haram lah ke. Harta orang tu. Nabi kata kalau awak jumpa Arif Haula Anda dah kamu iklankan setahun Cari pemiliknya Faham? Baru boleh kita guna Selepas setahun ha, Ini perbuatan haram Wajib pihak berkuasa Kena tegur benda ni Faham? Mana boleh Ambil harta orang macam tu Dia ni tak Dia dua Pertama kita jumpa Niat nak ambil Haram Jadi mereka keluar bekerja Bawa pengesan besi dari rumah Niat tu jahat dah niat nak ambil. Walaupun niat jahat tak tulis dosa. Tapi bila buat kerja jadi dosa. Hati-hati kena tengok. Barang orang kena hantar balik. Nah, ha, jangan, jangan ambil. Kalau kita niat nak ambil kat kita. Kalau benda kecil boleh ambil lah kalau orang jatuh. Benda besar tak boleh ambil. Lori-lori orang tinggal jangan ambil. ha, yang orang hilang ni besar rantai kecil. Dalam tanah, dalam ha, uh, orang tak boleh ambil. Dia kata jumpa rantai. Oh, nak rezeki. Kata. Jumpa kat mana? Jumpa rumah kawan ni pergi jalan. Jumpalah rumah dia. Bang, ah, tak boleh ambil. Mana ah, lagi? Ah, dia pula pergi ambil. Dan bila kita ambil arihu haula, kita kena elangkan selama setahun. Bila setahun? Kalau benda yang macam rantai tadi yang tahan lama. Benda yang tak tahan lama tak perlu tunggu setahun. Nah, ulama kata, contoh makanan. Nah, kita jumpa goreng pisang jatuh. Faham lagi? Goreng pisang stoko lagu tu, lima keping. Nah, ha, ah, tu tengok tuan tak ada, boleh makan. Hukumnya halal. Tapi bila tuan ni datang, kita wajib ganti. Faham lagi? Ha, walaupun tuan ni kita tahu setahun lepas tu. Kita baca dalam Facebook satu status uh, suka sungguh berjalan di Pantai Port pada hari itu. Cuma sedih ketika nak balik hilang goreng pisang sebungkus. Kita dalam hati alamak orang ni ya. Aku makan dulu. Ha jumpa balik tuan ni kita BM kita minta halal ataupun sebagainya. Betul tak? Ha tu cara dia. Dijawab terima kasihlah tapi cik tak halal bayar juga 5 ringgit. Ha, ha, kita bank in kena 5 ringgit. Betul tak? Ha. Tapi jangan tunggu setahun. Goreng pisang tunggu setahun ikut hadis. Tak mau pakai ulama, pakai hadis. Eh, hey, tak boleh ulama dia tu. Saya tak ikut mazhab, saya ikut hadis. Simpan setahun goreng pisang. Tak jadi goreng pisang lah. jadi spoket RZ. Faham lagi? Ha, jadi kena faham baik-baik. Insya-Allah bagi yang sudah bersedekah menderma pada pihak madrasah, mendahulukan ucapan jutaan terima kasih. Saya mohon maaf kerana ambil masa yang panjang ni tuan-tuan dan puan. Terkasar bahasa pun mohon maaf. Moga Allah pertemukan kita pada kali yang lain. Allah manfaat Nabi Ma'allam Tana. Alim Nabi Ma'yang Fa'una. Rabbana Dina Alma. Rabbana Atina Fidi sabila Akhrati Hasanah. Wa Kina Azabana. sallallahu Sayyidina Muhammad wa Ala Ali wa Sabi Salam. Wa Alamin. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.